sambutan 60 tahun PAS kawasan Besut. Ashabul Fadilah yang berhormat, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden Parti Islam Se-Malaysia PAS, yang berhormat Senator Tuan Guru Datuk Haji Hussein Awang, Ahli Majlis Syura Ulama, merangkap Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, yang dihormati Al-Fadil Dr. Ridwan Muhammad Nor, Ahli Jawatan Kuasa Kerja PAS Pusat, merangkap Ahli Jawatan Kuasa PAS Kawasan Besut, yang dihormati, yang berhormat Tuan Haji Muhammad Nur Khuzaini, Setiausaha Lajnah Pemerkasaan Parti PAS Pusat, merangkap Ahli Jawatan Kuasa PAS Kawasan Besut yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Kota Putra, yang dihormati Al-Fadil Ustaz Haji Adam Said, Naib Yang di-Pertua PAS Kawasan, Ketua-Ketua Dewan, Ulama, Pemuda dan Muslimat, seluruh kepimpinan di semua peringkat, para tetamu yang datang daripada dekat dan jauh, seterusnya tuan-tuan Muslimin dan Muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian. Pertamanya, Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah SWT. Malam ini kita berada pada malam terakhir sambutan 60 tahun PAS Kawasan Besut. PAS Kawasan Besut, sebagaimana tuan-tuan sedia maklum, telah ditubuhkan pada tahun 1957. Ada pendapat yang menyatakan bahawa PAS Kawasan Besut ditubuhkan pada tahun 1958. Kita sedikit terlewat menyambut ulang tahun ke-60 disebabkan pada tahun lepas kita menghadapi pilihan raya umum, dan pada tahun yang sebelum daripada itu beberapa kesibukan yang berlaku di peringkat parti, di peringkat negeri dan juga di peringkat negara menyebabkan kita terpaksa mengambil keputusan untuk melewatkan sedikit sambutan ulang tahun ke-60 kita. Alhamdulillah, saya bagi pihak PAS Kawasan Besut merakamkan ucapan jazakumullahu khairan jaza kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi hadir sepanjang 3 malam kita berada di sini dengan pelbagai program dan sambutan yang dibuat sempena dengan sambutan kita. Saya yakin dan percaya bahawa di antara hasrat dan harapan kita, tekad dan keazaman kita apabila kita membuat persiapan untuk menyambut 60 tahun usia kita, usia perjuangan PAS ini di kawasan Besut, kita telah mengerahkan anggota dan pimpinan di semua peringkat di kawasan Besut ini untuk bekerja bagi memastikan PRU yang ke-14 lalu berjaya memberikan keputusan yang terbaik dalam siri pilihan raya yang kita sertai. Walau bagaimanapun, Allah Ta'ala telah mentakdirkan kita belum mencapai apa yang kita hasratkan dan apa yang kita cita-citakan. Pada waktu itu, Allah mentakdirkan untuk kita berhadapan dengan UMNO dan Barisan Nasional dalam pilihan raya umum kali yang ke-14 yang terakhir. Ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita telah mencapai kemenangan
di satu dun, iaitulah di mana tempat program kita diadakan pada malam ini. Saya bagi pihak PAS kawasan Besut merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada Yang Berhormat Tuan Haji Nur Khuzaini Abdul Rahman dan seluruh kepimpinan jentera beliau dalam dun kawasan Kota Putera ini yang telah bekerja keras untuk mencapai kemenangan dalam pilihan raya yang lalu. Bagi tiga dun yang lain termasuk satu kawasan parlimen, tewasnya kita bukan berarti kita harus meletakkan fail-fail kita. Bukan berarti kita harus meletakkan urusan dan kerja kita. Alhamdulillah Allah mentakdirkan sesuatu yang kita tidak jangkakan. Barangkali di hadapan kita selepas daripada ini, setelah berlaku beberapa perkembangan dalam negara kita dan juga dalam negeri kita, di hadapan kita selepas daripada ini bukan lagi UMNO dan Barisan Nasional, tetapi seperti kita lihat pada waktu ini, di hadapan kita adalah suatu gelombang yang berbeza, iaitulah kita akan berhadapan dengan kelompok Pakatan Harapan yang diterajui oleh beberapa parti yang sebelum daripada ini bersama dengan kita. Apapun yang berlaku di hadapan kita, mesti ada suatu keyakinan, mesti ada suatu keazaman untuk kita meneruskan kerja kita. Mudah-mudahan Allah mentakdirkan orang yang kita bertembung pada pilihan raya umum kali yang ke-14 yang lalu, mudah-mudahan Allah jinakkan hati di kalangan kita untuk kita berada bersama dalam kelompok perjuangan untuk menghadapi kekuatan yang ada kepada Pakatan Harapan. Oleh kerana itu, setiap daripada kalangan kita, golongan Islam, mestilah berjiwa besar, mestilah mempunyai keyakinan bahawa sesungguhnya masa depan akan tetap ada untuk Islam. Dan keyakinan ini akan menjadi pengubat luka kita apabila kita tewas dalam setiap kali pilihan raya. Walaupun kita bekerja, walaupun kita berikhtiar, tetapi Allah belum lagi mentakdirkan kemenangan di tempat-tempat yang lain. Mudah-mudahan itu menjadi asas supaya kita membina kekuatan, membuka pengkalan-pengkalan baru untuk kita memastikan negeri Terengganu pada pilihan raya umum kali yang ke-15 akan datang dapat kita pertahankan. Dan insya-Allah Pakatan Harapan yang menjadi tonggak kepada kerajaan persekutuan pada waktu ini akan dapat kita tumbangkan dalam pilihan raya yang akan datang insya-Allah. Oleh kerana itu, sebagai mengalu-alukan kedatangan kepimpinan yang hadir bersama dengan kita, bagi kita dengar ucapan dan juga ulasan terhadap perkembangan yang berlaku dalam dan luar negara kita, insya-Allah marilah sama-sama kita mengambil perhatian bahawa di antara forum yang kita miliki, ruang yang kita ada untuk mendengar amanat dan ucapan daripada kepimpinan, pengarahan daripada kepimpinan adalah melalui slot-slot ceramah, himpunan dan seumpama yang ada pada malam ini. Mudah-mudahan Allah mentakdirkan kebaikan daripada perhimpunan kita pada malam ini, dan mudah-mudahan ini menjadi titik permulaan kepada suatu kebangkitan yang lebih berani yang ada, yang harus ada dalam jiwa setiap daripada kalangan kita. Saya ucapkan jazakumullahu khairan jaza kepada seluruh panitia yang telah berusaha berikhtiar beberapa lama untuk menjayakan sambutan kita bagi meraihkan usia ke-60 Parti Islam se-Malaysia PAS kawasan Besut ini. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kepimpinan Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden kita dan Yang Berhormat Datuk Seri Yang Berhormat Datuk Tuan Guru Ketua Dewan Ulama Negeri, Ketua Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, mudah-mudahan akan memberi suntikan kepada kita pada malam ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Terima kasih diucapkan kepada Yang Dipertua PAS kawasan di atas ucapan aluan yang disampaikan sekejap tadi. Kepada muslimat yang masih berdiri itu, hamba minta masuk depan ni, kita ada kosong lagi.
Begitu juga dengan muslimi belah kanan ni, insyaAllah depan ni boleh muat lagi. Minta orang belakang ni mari. Mari masuk. Semak nampak belakang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas PRU ke-14 baru ini, Allah telah menganugerahkan kita kembali memerintah di negeri Terengganu. Jadi hari ini, pada malam ini, kita dapat mengadakan program di satu tempat yang agak selesa. Dan ini adalah kali pertama program besar yang kita aturkan di besok ini setelah kita memperoleh kemenangan. Jadi alhamdulillah, saya bagi pihak PAS kawasan mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah memberi sokongan dan dukungan kepada program kita kali ini. Seterusnya saya mempersilakan Esko Kerajaan Negeri Terengganu yang berhormat Tuan Haji Muhammad Nur Khuzaini bin Abdul Rahman untuk menyampaikan sepatah dua, dipersilakan. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih kepada saudara pengurusi majlis yang juga merangkap timbalan yang dipertua PAS kawasan Besut, Cikgu Salahuddin. Yang saya hormati, lagi saya kasihi Ayahanda Tuan Guru Datuk Seri Haji Abdul Hadi bin Awang, Presiden Parti Islam Malaysia PAS. Yang saya hormati, lagi saya kasihi Al-Fadil Datuk Husin bin Awang, Pesuruh Jaya PAS Negeri Terengganu, merangkap Ahli Majlis Syura Ulama PAS Pusat. Yang saya hormati, lagi kasihi Al-Fadil Dr. Ridwan Muhammad Nur, Ahli Jawatan Kuasa PAS Pusat. Yang saya hormati, lagi kasihi Al-Fadil Ustaz Wan Azhar bin Wan Ahmad, Yang dipertua PAS kawasan Besut, dan seluruh kepimpinan PAS kawasan Besut, pimpinan-pimpinan masyarakat, dif-dif jemputan, seterusnya hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tamanya marilah kita manjatkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengizinkan untuk kita berada sama-sama dalam majlis sambutan 60 tahun PAS kawasan Besut. Dan alhamdulillah, dalam sambutan 60 tahun PAS kawasan Besut ini, sekali lagi kita dapat memegang pemerintahan di negeri Terengganu yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam pilihan raya umum yang ke-14 yang lepas. Dalam sejarah 60 tahun PAS di Besut, kita diberikan kesempatan 3 kali untuk memerintah negeri Terengganu. Dan alhamdulillah, kali ini kali yang ketiga
yang dipegang menteri besarnya juga daripada anak kelahiran Besut. Kalau kita pergi ke bangsal ataupun bus pameran di sana, kita melihat sepanjang perjuangan PAS di Besut ini, kita telah menghantar dua orang anak Besut menjadi menteri besar di negeri Terengganu ini. Suatu kejayaan yang kita rasa boleh dibanggakan, kerana kita negeri yang agak jauh daripada daerah Kuala Terengganu, daripada ibu negeri, tiba-tiba kita telah menghantar dua orang wakil untuk memimpin negeri kita ini. Sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, dalam pemerintahan kita yang kali ini, kita meletakkan moto Terengganu maju, berkat dan sejahtera. Antara intipatinya adalah kita, khususnya kita di Besut ini, yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berhadapan dengan suasana politik yang agak ekstrim, di mana di tempat kita lah yang geger melahirkan sembahyang dua imam dan berlaku pemulauan yang agak ketara antara kita dengan UMNO Barisan Nasional sebelum daripada ini. Dan alhamdulillah, di dalam pilihan raya yang lepas, kita telah mewawarkan bahawa matlamat kita adalah untuk meminimalkan sentimen politik kepartian ini, kerana kita mengambil nasihat daripada Tuan Guru Presiden yang mengajar kita supaya kita berpolitik hanyalah pada waktu berpilihan raya sahaja. Selepas daripada pilihan raya, kita mestilah sama ada yang menang ataupun yang kalah, mestilah bersatu untuk memajukan sesuatu tempat, negeri dan negara. Inilah yang kita namakan budaya politik matang dan sejahtera. Kita mengetengahkan kepada rakyat budaya baru yang telah dipinggirkan oleh kita semua dalam pengamalan kita berpolitik. Sebab itulah kita melihat pihak musuh kadang-kadang ataupun bukan kadang-kadang memang pening dengan sikap parti kita. Kerana mereka ini tidak mengamalkan budaya politik matang dan sejahtera. Kita melihat, meletakkan, mencorakkan di depan mata rakyat bagaimana kita berpolitik. Yang kita meletakkan Islam di depan siapa sahaja. Benda yang baik kita akan bantu, kita akan sokong. Dan benda yang baik walaupun daripada siapa pun mereka, kita akan tentang dan kita akan lawan. Inilah sikap matang yang kita ketengahkan kepada rakyat, supaya rakyat boleh hidup dalam keadaan sejahtera. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita di Besut ini, alhamdulillah pada pilihan raya yang lepas, kita menang satu kursi. Dan marilah kita berjanji bersetia untuk kita jadikan Besut ini sebagai benteng untuk mempertahankan agama dan bangsa kita, insya-Allah. Sekarang hari ini agama kita diinjak-injak, dihina, sehinggakan Nabi sallallahu alaihi wasallam dihina dan dicaci sebegitu rupa. Kita yang telah memulakan perjuangan kita sejak 60 tahun lalu, marilah kita berjanji pada sambutan pada tahun ini
yang ke-60 ini untuk kita terus menjadikan besut ini sebagai benteng terakhir umat Islam dan bangsa kita insya-Allah. Walau apa jua mehnah dan tribulasi yang kita telah lalui, dan insya-Allah kita akan berdepan dengan sikap yang matang dan sejahtera insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya tidak berhasrat untuk bercakap lebih panjang daripada itu. Kerana kita ada lagi pimpinan-pimpinan utama kita, dan kita ada majlis untuk melengkapkan majlis kita pada malam ini insya-Allah. Jadi saya mengharapkan bantuan, sokongan, dokongan, pandangan, nasihat daripada tuan-tuan sekalian untuk kita memelihara kerajaan yang kita pegang pada hari ini untuk kekal untuk sekian lamanya insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Muhammad Nur Khuzaini bin Abdul Rahman, Esko Kerajaan Negeri Merangkap Ahli Jabatan Kuasa PAS Kawasan Besut, di atas ucapan yang telah disampaikan sekejap tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bersama kita Datuk Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu. Jadi saya dengan ini menjemput dan mempersilakan Datuk Tuan Guru Haji Hussein bin Awang, Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, untuk menyampaikan ucapan kepada kita semua. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bahagia saudara pengerusi yang juga selaku timbalan yang dipertua PAS kawasan, yang dihormati dan dikasihi Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Yang Bahagia Fadil Dr. Ridwan Muhammad Nur, Ahli Jabatan Kuasa PAS Pusat, Yang Dihormati dan Dikasihi Yang Berhormat Muhammad Nur Khuzaini Abdul Rahman, Exco Kerajaan Negeri, Yang Bahagia Fadil Ustaz Wan Azhar Wan Ahmad, Yang Dipertua PAS Kawasan, semua pimpinan ahli-ahli jawatan kuasa PAS Kawasan, pimpinan muslimat, ulama dan pemuda, seterusnya para hadirin yang dihormati dan dikasihi sekalian. Pertama, marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Karena pada hari ini kita dapat bersama-sama dalam majlis yang permai ini bagi menyambut ataupun memperingati kelahiran kita, parti kita 60 tahun yang lalu. Besut adalah di antara kawasan yang paling awal menubuhkan parti PAS. Kalau diambil kira dengan kawasan-kawasan lain dan negeri-negeri lain, maka usia PAS Besut sudah pun
menjangkau usia matang, dewasa. Dan sememangnya kita telah pun dewasa. Kita telah melalui seluruh pilihan raya yang berlaku dalam negara. Kita telah mengalami kekalahan dan juga kemenangan. Tadi disebut bahawa kita menang 3 kali. Kita menang pada tahun 59. Dan kita menang pilihan raya pada tahun 1999. Dan kita menang pada kali ini pada tahun 2018. Allah Subhanahu wa taala telah anugerahkan kemenangan kepada PAS Terengganu. Sekalipun di negeri di kawasan kita di Besut, hanya kita berjaya memenangi 1 kerusi. Tetapi kita diberi anugerah oleh Allah untuk memerintah negeri, mengambil alih pentadbiran negeri daripada Kerajaan Barisan Nasional. Alhamdulillah, apa yang kita rancang dalam pilihan raya yang lalu telah pun berhasil, telah pun diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita menang di beberapa kerusi yang telah pun kita rancang ataupun yang kita jangka bahawa kita akan menang. Yang kita target paling kurang pada waktu itu ialah 20 kerusi untuk melayakkan kita menjadi kerajaan dan mempunyai kerajaan yang kuat dan kukuh. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita bonus 2 kerusi yang di luar daripada jangkaan kita, iaitulah kerusi Air Putih Kemaman dan kerusi Ajil di Hulu Terengganu, dan 1 kerusi parlimen, iaitulah di Setiu. Benarlah apa yang dinyatakan oleh Allah, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhalladhi yansurukum min ba'di. Sekiranya Allah nak memberi pertolongan kemenangan kepada kamu, maka tidak ada siapa yang boleh mengalahkan kamu, menghina kamu. Dan sekiranya Allah nak menghina kamu, maka tidak ada siapa yang boleh memberikan pertolongan kepada kamu selepasnya. Oleh itu, marilah kita sama-sama bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita kemenangan, yang telah memberikan pertolongan kepada kita sehingga kita mencapai kejayaan yang cemerlang di dalam pilihan raya yang baru lalu. Sekarang ini kita sedang berusaha untuk memenuh ataupun menunaikan janji-janji kita kepada rakyat di dalam pilihan raya. Setakat ini kita tidak pernah mungkir walaupun 1 janji. Setakat ini telah pun 60% daripada janji pilihan raya, manifesto yang kita tulis, yang kita sebar, telah pun kita laksana, dan 40% lagi akan dilaksanakan dalam tempoh sehingga sebelum daripada pilihan raya yang akan datang. Janji kita sekalipun bukan kitab suci, tetapi kita yakin bahawa
apa yang kita janji adalah sesuatu yang kita mampu laksanakan. Apa yang kita janji adalah hasil daripada keyakinan kita dan kemampuan yang ada kepada kita. Sama ada kita menerima bayaran royalti ataupun tidak menerima bayaran royalti. Itulah kajian yang dibuat oleh pakar-pakar kita, pakar-pakar ekonomi kita. Daripada pusat maupun juga daripada negeri Terengganu. Saudara yang dihormati dan dikasihi sekalian, kita berjanji untuk menganugerahkan tanah kepada rakyat, memberikan gantian kepada tanah yang dirampas. Sekarang ini proses untuk mengenal pasti siapakah di kalangan rakyat dahulunya yang dianugerahkan tanah dirampas, maka kita akan pastikan bahawa mereka akan mendapat gantian. Di mana sekiranya tanah itu masih lagi kosong, tidak diguna dan tidak dianugerahkan kepada orang lain, kita akan terus bagi kepada mereka. Dan kalau tidak, kita akan cari di tempat yang lain. Kita janji untuk mengadakan sekolah Islam, sekolah rendah Islam. Sekarang ini telah pun terlaksana sebanyak 5 buah sekolah di seluruh negeri. Dan insya Allah tahun depan ini akan ditambah dengan 5 ataupun 6 buah lagi. Peruntukan yang telah disediakan oleh kerajaan untuk sekolah ini sebanyak 7.8 juta ringgit Malaysia. Ini adalah komitmen kita dan keyakinan kita bahawa apa yang kita janji itu adalah merupakan tanggungjawab dan amanah yang mesti kita laksanakan. Kita juga telah pun berusaha untuk ataupun memastikan bahawa institusi-institusi masjid, semua masjid-masjid akan diperkasakan dari sudut peranannya, dari sudut kewibawaan yang ada kepada pegawai-pegawai masjid, akan diperkasakan oleh kerajaan. Sama ada dari segi prasarana maupun dari sudut pengisian di dalam masjid, ilmiah, ilmu dan sebagainya. Ilmu dan ibadat serta sebagainya. Maka kerajaan PAS yang kita kuasai dan kita terajui sekarang ini, kita telah memperuntukkan sebanyak 30.5 juta ringgit untuk institusi ini. Inilah di antara beberapa perkara yang perlu saya sebutkan kepada saudara-saudara sekalian pada malam ini. Saudaraku yang dihormati sekalian, kita sekarang berada dalam suasana politik yang amat pelik. Sebut dengan bahasa peliklah senang. Di mana parti yang majoritinya kecil, Parti Bunga Raya, kerusinya kecil tetapi dia menguasai kerajaan pusat. Yang kedua yang pelik dan yang membimbangkan kita ialah bilangan kerusi Muslim, orang Melayu dan orang Islam yang ada di dalam parlimen lebih kecil daripada bilangan kerusi bukan Islam. Menggambarkan suatu keadaan yang berbahaya kepada bangsa kita, kepada bumi, anak bumi negara, yang membahayakan kepada agama kita. Dan insya Allah perkara ini akan diulas oleh Presiden kita secara lebih mendalam. Oleh itu, saudara-saudara sekalian, marilah kita tanamkan azam yang kukuh, yang kuat,
dalam berhadapan dengan suasana politik yang ada ini, dan marilah kita teguhkan keazaman kita untuk memastikan bahawa kita mempunyai keupayaan dan daya yang cukup untuk kita berhadapan dengan pilihan raya yang akan datang, yang dijangkakan bahawa ianya tidak akan lama ataupun tidak akan memakan masa yang lama. Tak sampai pun satu penggal, insyaAllah barangkali pilihan raya baru akan berlaku di dalam negara kita. Oleh itu kita di peringkat besut ini seharusnya mempunyai persiapan dan persediaan yang cukup, yang lengkap. Moga-moga kita diberi juga oleh Allah kemuliaan dan kemenangan sebagaimana yang dinikmati oleh kawasan-kawasan lain, insyaAllah. Dan itulah keazaman kita semua. Moga-moga Allah Ta'ala makbulkan. Sekian. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, Yang Berbahagia Datuk Tuan Guru Haji Hussein bin Awang, di atas ucapan yang telah disampaikan sekejap tadi. Hari ini sudah masuk 10 bulan PAS memerintah Negeri Terengganu, dan sebagaimana yang dimaklumkan oleh Pesuruhjaya sekejap tadi, Kerajaan PAS Terengganu telah pun melaksanakan manifesto 60% takat ini. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sambutan 60 tahun PAS kawasan besut yang kita buat bermula 14 sehingga 16 hari bulan ini adalah bersempena dengan umur Parti Islam Malaysia PAS besut ini sudah menjangkau 60 tahun lebih, yang mana pendaftaran Parti Islam Malaysia PAS kawasan besut telah bermula pada tahun 1957. Maka sudah tentu dalam tempoh 60 tahun, parti kita ini telah menjalani pelbagai ujian, mehnah dan tribulasi, pahit dan manis, perjuangan khususnya orang-orang yang terdahulu, yang mempunyai pelbagai kisah, kemenangan dan kekalahan dalam PRU, pertembungan dengan pihak kerajaan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada malam ini marilah sama-sama kita mendengar pengkisahan PAS besut yang bermula tahun 1957 sehingga ke hari ini. Maka untuk itu, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Dr. Ridwan Muhammad Nur, Ahli Jawatankuasa PAS Pusat, merangkap Ahli Jawatankuasa PAS Kawasan Besut, untuk membuat pengkisahan sejarah PAS Besut, insyaAllah. Takbir! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda, sadaka wa'da, wa nasara abda, wa anza jundahu, wa hazama al-ahzab wahda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Yang berbahagia pengacara majlis, Cikgu Salim Jaafar, merangkap pengarah karnival 60 tahun PAS besut, yang dirahmati oleh Allah Yang Berhormat Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS yang dikasihi, Yang Berhormat Tuan Guru Datuk Hussein Awang, Presiden PAS Terengganu, yang dirahmati oleh Allah Yang Berhormat Tuan Haji Nur Huzaini Abdul Rahman, Esko Kerajaan Terengganu, merangkap Adun Kota Putera, yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Wan Azhawan Ahmad, yang Tuan PAS kawasan, yang berbahagia Ketua-Ketua Dewan, Ketua Dewan Pemuda, Dewan Muslimat,
Ketua Urusan Ulama yang juga yang diraikan tetamu kita Tuan Haji Hassan Saleh, Ustaz Adamak Said, Ustaz Adak, Ustaz Allah Ma'adan, seluruh pimpinan-pimpinan PAS di semua peringkat, pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, marilah sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah. Kita berhimpun tuan-tuan sekalian di bulan Rejab. Dekat dah nak puasa ni, Rejab, Syaban, Ramadan, tuan-tuan sekalian. Dengan doa yang lazim tuan-tuan semua ulang dan ulang sepanjang tahunlah. Allahumma barik lana fi Rejab wa Syaban wa balighna Ramadan. Doa supaya kita diberkati dengan bulan Rejab, diberkati kita dengan bulan Syaban dan dipanjangkan umur kita ke dalam bulan Ramadan. Mengapa Ramadan begitu penting kepada kita semua? Kerana umur kita singkat, umur kita pendek tuan-tuan sekalian. Dan kami di peringkat pusat, teman-teman Mahinul Qabak masih kehilangan Al-Fadhi Ustaz. Masih terasa kehilangan Al-Fadhi Ustaz Nur Azli Musa, tuan-tuan sekalian, Ustaz Taliban. Dengan umurnya 51 tahun, nak masuk 52 tahun tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah, tengok penghujung kehidupan yang sangat-sangat indah tuan-tuan sekalian. Disemadikan di Bakit di Madinah Al-Munawarah. Makna tuan-tuan sekalian, kita berjuang Islam sungguh, letak niat kita ikhlas tuan-tuan, insyaAllah. Hujung jatuh kita tuan-tuan, kita akan dapat hujung yang cantik, yang indah insyaAllah. Yakin tak yakin tuan-tuan? InsyaAllah. Sebab tu kena berjuang dengan bersungguh-sungguh untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi tuan-tuan sekalian, sejarah Parti Islam se-Malaysia, besok tuan-tuan kita mulakan daripada sejarah Hizbul Muslimin. Sebab catatan menarik yang saya jumpa, rupanya penubuhan Hizbul Muslimin pada Mac 1948, di mana tuan-tuan sekalian ulama-ulama ribuan, lebih 5,000 ulama berhimpun di Ma'had Ya Syarif Gunung Semanggul. Rupanya ada dua orang ulama, dua untuk guru daripada besok hadir sama tuan-tuan. Ini catatan Profesor Dr. Muhammad Abu Bakar daripada Jabatan Sejarah Universiti Naya, Tuan Guru Haji Wan Abdul Latif tuan sekalian, dan seorang lagi Tuan Guru Haji Abdul Kadir tuan sekalian. Di mana menarik juga tuan-tuan sekalian, pengerusi kepada Hizbul Muslimin Terengganu ialah ayahanda kepada Tuan Guru Presiden kita Tuan Guru Haji Awang Abdul Rahman. Hizbul Muslimin tuan-tuan tidak lama diharamkan oleh British pada 17 Jun 1948 dengan diperkenalkan Ordinan Daurat 1948. Partai-partai yang menentang British, partai-partai berhadapan kiri, Partai Kebangsaan Melayu diharamkan. API Angkatan Pemuda Insaf diharamkan. Awas Angkatan Wanita Sedar juga diharamkan. PKM semua diharamkan tuan-tuan sekalian. Maka bagaimana ulama-ulama kita akhirnya yang berhimpun tuan-tuan sekalian. Kali pertama berhimpun di Johor tuan-tuan sekalian. Kali kedua di Kelab Sultan Sulaiman Kuala Lumpur berhimpun, dan kali ketiga himpunan ulama se-Melayu pada 24 November 1951 tertubuhlah Persatuan Islam Setanah Melayu. Tuan-tuan kalau ingat sikit tuan-tuan, masuk bus pas kawasan Besut, ada satu signage, ada satu orang Besut ke apa panggil lebar-lebar dia macam tu. Ada satu benda yang sangat rare nadir tuan-tuan, dia tulis Persatuan Islam Setanah Melayu. Ada barang lama tuan sekalian, dulu tinggal Persatuan Islam Setanah Melayu. Ada tu, bawa kemah bus pas kawasan Besut tuan sekalian. Tubuhlah pada 24 November 1951 tertubuhlah Persatuan Islam Setanah Melayu. Untuk apa tuan-tuan? Untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana politik kepada kita orang beriman. Allah jadikan kita khalifah di atas muka bumi. Apa makna khalifah? Iqamatul din wa siyasatud dunya bih. Menegakkan agama dan mentadbir dunia dengannya. Di Terengganu tuan-tuan, kawasan pertama tertubuh PAS. Cawangan pertama tuan-tuan di Dungun Terengganu pada tahun 1956. Tidak pelik. Kandungan ramai para asatizah, para alim ulama, orang-orang alim tuan-tuan sekalian. Dungun, Marang di satu kawasan tuan sekalian. Tuan Guru Haji Zainal Abidin, almarhum Ustaz Omar Syukri Embung. Jadi mereka tubuh PAS tuan-tuan sekalian. Ni di Sura, di Dungun Terengganu. Ini tahun 1956. Sebagaimana disebut oleh ayahanda, Perjaya PAS Terengganu, Tuan Guru Dato' Hussein Awang, tuan-tuan, Besut, tahun 1957.
Tuan-tuan sekalian, kita antara kawasan yang awal di negara ini. Ada satu catatan 31 hari bulan Ogos 1957, tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Dan kajian Profesor Dr. Mak Bakar menunjukkan, mencatatkan bahawa besok ni mengapa cepat dan pantas PAS berkembang, kerana banyaknya sekolah-sekolah agama rakyat, sekolah-sekolah pondok, madrasah-madrasah, tuan-tuan, yang mungkin generasi muda tak tahu hari ini. Sekolah-sekolah terkenal, sama ada sekolah Ma'rifahnya, sama ada Wataniahnya, sama ada sekolah Ittifaqiyahnya, tuan-tuan, itulah dulu berasal daripada pondok-pondok yang ditubuhkan oleh para alim ulama, tuan sekalian, yang akhir bertukar sebagai SABK, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan. Oleh kerana inilah demografi, geografinya, tuan-tuan sekalian, euforianya, tuan-tuan sekalian, maka besut daripada awal lagi PAS dengan mudah berkembang. Kenapa? Ramai tok-tok guru, asatizah, ulama-ulama, ustaz-ustaz, pelajar-pelajar sekolah pondok, sekolah agama, maka subur dengan PAS. Apa bukti lagi, tuan-tuan? Pilihan raya tahun 1959, apabila berlaku pilihan raya persekutuan, tuan-tuan sekalian, sebelum merdeka tahun 1955, tahun 1955, ini 2 tahun sebelum merdeka, tuan-tuan, PAS hanya menang 1 kursi parlimen di Keriang Perak oleh Tuan Guru Haji Ahmad Tan Husin. Menarik, tahun 1959, besok ni dia ada 5 don, 1 parlimen, termasuk nama 1 don tu Don Stiu, tuan-tuan sekalian. Menang. Tuan-tuan sekalian, kita menang, tuan-tuan sekalian. Diletakkan ahli parlimen, siapa dia, tuan-tuan sekalian? Calon parlimen, itu presiden ataupun yang dipertua PAS sendiri, iaitu almarhum Profesor Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Tuan-tuan kena bayangkan, kalau besok ni orang besok kata Cik Ayah, orang tak letak Presiden PAS bertanding, tak letak tokoh ataupun idealog PAS bertanding, tuan-tuan sekalian, maka kerana besok nampak ada potensi besar, ada ramai pelajar-pelajar agama, orang minat cenderung pada agama, tuan-tuan, maka letak Dr. Burhanuddin bertanding di paling besok dan menang, tuan-tuan sekalian. Manakala disebut tadi oleh yang terpah kawasan, Haji Daud Samad, tuan-tuan sekalian, yang bertanding di Don Stiu, tuan-tuan sekalian, seorang anak besut, dilahirkan di Jalan Pasiaka, Jalan Pasiaka Jertih, tuan-tuan sekalian, dinobatkan sebagai Menteri Besar Terengganu untuk sesi pertama kita menang tahun 1959, tuan-tuan sekalian. Ini gambar awal. Nak beritahu, di besut juga, tuan-tuan sekalian, bukan letakkan bekas Presiden PAS atau yang dipertua PAS, juga bekas Ketua Dewan Pemuda PAS Pusat, tuan-tuan sekalian, Ustaz Jaiz Anwar, bertanding pada tahun 1969. Tahun 1964, Tuan Haji Daud Samad sendiri jadi parlimen, tuan-tuan sekalian. Dan menarik, dalam suasana tahun 60-an, pemuda-pemuda Talasa UMNO yang diwujudkan, tuan-tuan sekalian. Kawasan kita ni agak tegang, pertemuan, tuan-tuan sekalian. Saya ceng tanya orang-orang lama, tuan-tuan, dia kata hok UMNO DB juga, hok orang PAS nelai, dia kata. Ini tahun 60-an, tuan-tuan sekalian. Dan semua kita tahulah, besok ni dah ada bahasa gocoh, bahasa silap orang backing, besok dia backing, tuan-tuan sekalian. Ini menarik, tuan-tuan sekalian, ni kajian. Dan tahun 1969 peraya, yang menyaksikan akhir tragedi 13 Mei, berlaku pertumpahan darah Kuala Lumpur, Terengganu rupanya selisih kemenangan sangat rapat, tuan-tuan sekalian. 11 kursi Don PAS, 13 UMNO Perikatan, tuan-tuan sekalian. Dan akhir sekali dengan berlaku tragedi 13 Mei lah, kita menyaksikan bagaimana akhirnya PAS membuat satu tajribah ataupun eksperimen politik yang sangat penting dan negara. Tun Abdul Razak, tuan-tuan, pengarah Mageran, ajak Dato' Asinat helikopter pusing Kuala Lumpur, tunjuk Kuala Lumpur yang sedang terbakar. Kalau kita baca memoir Dato' Asri, dia menangis, air mata dia mengalir. Orang tengok apa yang berlaku di Kuala Lumpur, tuan sekalian. Dan akhirnya dengan cadangan Tun Abdul Razak juga, supaya PAS terima idea kerajaan campuran, tuan-tuan. Dato' Asri tidak boleh bertindak seorang diri, kerana PAS ni, tuan-tuan sekalian, sebuah satu organisasi atau jamaah atau gerakan, mesti mendapat endorsement daripada perwakilan dan kepimpinan. Bawa mesyuarat PAS Pusat, PAS Pusat buat pula muktamar, tuan-tuan sekalian. Akhir sekali, kita telah menyertai kerajaan campuran gangguan, tuan-tuan, DU7552, sila alih, TAG945, GDL7187, depan rumah jurutera daerah, tuan sekalian. DU7552, TAG1945, JDC7187.
Sila alih segera tuan sekalian. Tak alih nak amalkan alih. Sila. Ini lepas umur jadi nak keluar tuan sekalian. Itu daerah. Baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Dan tahun pelayar 1974 tu oleh kerana mengkas status quo yang kita menang. Tuan sekalian dah don Kuala Besut maka PAS bertanding. Di Kuala Besut tuan-tuan dan menggunakan lambang daci yang tuan sekalian. Ini calon kita daripada Besut. Daripada Kuala Besut tuan sekalian. Manakala parti pembangkang yang agak kuat, parti Kepala Kebang, Kepala Kubang, Parti Rakyat Melayu, Parti Rakyat Malaysia tuan sekalian. Akhir PSRM namanya tuan sekalian. Dan kita melihat bagaimana juga sejarah PAS di Besut ini berkait dengan apa yang berlaku juga di seluruh tanah air dan juga luar negara. Kebangkitan Islam yang berlangsung tuan sekalian. Di luar negara pada penghujung tahun 1970-an. Juga dia mengubah langskap politik di daerah Besut tuan sekalian. Kalau kita saksikan dengan PAS dikeluarkan daripada Barisan Nasional pada tahun 1977, isu tuan-tuan sekalian Menteri Besar Kelantan, pelantikan Menteri Besar Kelantan, Kelantan dimagerankan. Apa berlaku? Berlaku pelahir di Kelantan dan PAS hanya menang di dua kursi saja tuan-tuan sekalian. Cuba kita saksikan apa berlaku di Besut pula. Di Besut tuan-tuan sekalian bagaimana pada akhir 70-an seorang ulama Tuan Guru Haji Mustafa, pengasas pondok Pasir Tumbuk atau Madrasah Bakriyah Diniyah. Juga dipanggil pondok terusan tuan-tuan sekalian. Pondok Pasir Tumbuk mengajar di Besut tuan-tuan sekalian. Akhir direport oleh musuh politik kita dan akhir kes dibicarakan di Mahkamah Syariah Kampung Raja tuan-tuan sekalian. Di mana kita melihat orang hadir beribu-ribu, ribuan orang hadir. Termasuk daripada Kota Terengganu, daripada Kuala Lumpur, mereka hadir berhimpun. Termasuk daripada Kelantan, Kota Baru, Pasir Putih untuk menghadiri perbicaraan Tuan Guru Haji Mustafa. Dan akhir sekali dijatuhkan hukuman sebab mengajar apa tuan-tuan, mengajar tanpa tauliah. Tok Guru Pondok ni tuan sekalian ni, kedenda 2500 tuan sekalian. Ini dia juga mempengaruhi apa di Besut ni tuan, semangat orang nak balik pada Islam, pertahankan ulama, para alim ulama tuan sekalian. Dan ada masuk tahun 1980-an. Kalau tuan-tuan kita orang tua Besut pun ingat balik, orang tua lah dia akan balik. Dia akan berlaku beza. Kalau tahun 77, tahun 1978, kalau jetih dah tengok dengan panggungnya, dengan fanfare-nya, dengan sarkahnya, dah mana ada orang nak tutup aurat dengan sempurna tuan-tuan sekalian. Dah zaman tu. Tapi berlakunya kebangkitan Islam, tengok semangat nak tubuh markah-markah tarbiyah, nak hadir kuliah-kuliah ilmu dengan penuh semangat tuan-tuan sekalian. Kalau kajian sains sosial disebut fenomena Haji Hadi. Dia buat kajian tuan-tuan sekalian. Satu negara menafan anak-anak muda nak balik kepada Islam. Hak mana belajar di luar negara tuan sekalian. Hak balik kepada Amerika, balik kepada UK, hak balik kepada Asia Barat. Semangat untuk menegakkan Islam tuan-tuan sekalian. Dan juga menarik PAS itu sendiri berlaku peralihan kepimpinan yang kita kenal kepimpinan ulama. Pada tahun 1982 berlakunya muktamar PAS di Dewan Syed Nasir, Dewan Bahasa Pustaka Kuala Lumpur tuan-tuan sekalian. Dr. Mahathir jadi Perdana Menteri tahun 1981. Perdana Menteri keempat tuan-tuan sekalian. Alun Dr. Mahathir jadi Perdana Menteri, maka diperkenalkan juga beberapa program untuk disebut untuk mengawal pengaruh kebangkitan Islam. Perkenalkan Universiti Islam Antarabangsa. Perkenalkan juga tuan-tuan sekalian. Selain Universiti Islam Antarabangsa, tuan-tuan perkenal Bank Islam. Manakala anak-anak muda PAS yang aktif berceramah pada tahun 1984, mereka ditahan di bawah ISA. Besut tidak terkecuali tuan sekalian. Ketua Pemuda PAS Terengganu, Ustaz Abakar Cik yang juga adun jeram, ditahan di bawah ISA. Penceramah terkenal Kelantan yang selalu berceramah Terengganu, di Besut kita siapa dia? Almarhum Ustaz Bunyami Yaakob. Ingat tengok Ustaz Bunyami Yaakob, ingat tengok tuan-tuan? Ya. Orang Besut ingat, bersila lendik dengan Ustaz Bunyami ceramah. Tak. Padat dengan hujah-hujah Al-Quran. Semangat balik kepada agama tuan sekalian. Ustaz Bunyami Yaakob, Ketua Perangan Dewan Pemuda PAS Pusat, ditahan di bawah ISA. Siapa lagi tuan-tuan? Ketua Pemuda PAS Pulau Pinang. Siapa dia? Ingat? Siapa dia Ketua Pemuda PAS Pulau Pinang kena SA? Tuan-tuan siapa dia? Mak Sabu, bah. Tak ingat dah. Mak Sabu, tuan-tuan sekalian. Antanya Khalid Samad, tuan-tuan sekalian. Sekali Menteri Wilayah, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan, di Besut Ustaz Stimak Yusof. Juga Ustaz Abdulatif Muhammad ditahan di bawah ISA. Ditahan di bawah ISA tuan-tuan sekalian. Nuh, kena buang ni. Buang daerah di Lekir, Perak. Dan kebetulan pula tuan-tuan mentua seorang Setiawan Perak.
Dia cerita balik apa berlaku di Perak. Abdul Hadi ni anak besut Ustaz Latif Muhammad, tuan-tuan, yang menggerakkan program-program tarbiyah di Perak hingga tumbuh cawangan-cawangan PAS, tanda sekalian. Kena buang daerah di Lekir, di Perak, tanda sekalian. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Bagaimana kebangkitan yang berlaku di seluruh negara, semangat untuk balik pada Islam diterjemahkan di kawasan besut. Banyak makan-makan pengajian, surau-surau hijau, banyak tuan-tuan sekalian ditubuhkan. Tuan-tuan ingat markah pada luar dan sebagainya, insiden di kampung Keluang ditembak dengan gas pembenih mata, ceramah tuan-tuan. Ini manifest apa? Semangat orang besut, tuan sekalian. Orang besut ni semangat, dia jenis semangat, tuan-tuan sekalian. Bagaimana tahun 1987 berlaku tangkapan ISA lagi, termasuk kali ni kena pula pimpinan-pimpinan daripada besut, tuan-tuan sekalian. Ustaz Latif Muhammad sekali lagi, termasuk Ustaz Omar Khalid. Ustaz Omar Khalid juga, tuan sekalian, antara yang ditahan, yang dituduh oleh pihak kerajaan Barisan Nasional, kononnya satu kumpulan bersenjata revolusi, kumpulan Jundullah, nak ditubuhkan dan ditubuhkan oleh kelompok ni militan lepas. Sebenarnya dihadapkan dengan sesi soal siasat, saya jumpa diri almarhum Ustaz Latif Muhammad, dia kata tak pernah tanya apa pasal Jundullah, tak pernah tanya, tuan sekalian. Inilah tahanan atau tindakan politik yang dibuat oleh rejim UMNO Barisan Nasional yang berlaku pada tahun 1980-an, tuan sekalian. Yang kita lihat lagi perkembangan daripada pecahnya UMNO tahun 1987, tim A dengan tim B, tuan sekalian, yang akhirnya melahirkan semangat 46. Daripada semangat 46 akhirnya berlaku satu pemufakatan politik angkatan perpadu ummah PAS semangat 46, Hami dan Berjasa. Bagaimana tuan-tuan sekalian, ini satu gabungan yang cukup strategik pada penghujung dekad 80-an hinggalah menyebabkan kita juga menang di belakang kecil Teluk Pasu. Ustaz Almarhum Ustaz Harun Taib dan Peraih Umum tahun 1990 Kelantan, landslide wave 3, kita menang besar dan ambil balik Kelantan untuk kali kedua. Takbir! Apa kesan kepada kita? Sebab tu tuan-tuan kena ingat, apabila Kelantan dia akan pengaruh di besut. Angin kemenangan Kelantan juga bawa tu ke besut, tuan-tuan. Kita menang don jetih Ustaz Abdul Latif Muhammad mengalahkan Cikgu Abdul Majid pada UMNO Barisan Nasional. Lepas menang bagi siapa ke Jabi dan seterusnya, banyak menang sebelah Marang, Kota Tengganulah, tuan-tuan sekalian. Dan apabila diteruskan lagi usaha-usaha jihad ta'alim, jihad pendidikan, tuan-tuan sekalian, dia besut dengan tubuh sekolah rendah al-Islah, tumbuhnya pusat-pusat asuhan tunai Islam tak pasti, tuan sekalian. Tak lupa ni orang lama tak pentah, tuan, mereka mengajar, mereka berkuliah tiap-tiap malam di seluruh daerah besut, tuan-tuan. Akhir sekali kita melihat besut kita, tuan-tuan, dengan tumbuhnya pelbagai premis parti, pertumbuhan jamaah yang semakin baik, perkaderan, tuan-tuan sekalian. Dan tahun 1998 apabila saja berlaku gelombang kebangkitan rakyat akibat pemecatan Datuk Seri Anwar Ibrahim September 1998, juga tuan-tuan membawa satu gelombang besar ke seluruh kawasan yang dipanggil melibat, tuan, termasuk besut, baling dan sebagainya. Tapi dalam keadaan begitu, kita ada satu tragedi, iaitu PAS kawasan besut tadi gantung pengoperasiannya selama 3 tahun bermula 1998 hingga tahun 2001. Dan ini juga ada sedikit tercalar sejarah kita, lebih 300 orang ahli-ahli hardcore kita, tuan-tuan, yang mereka mula nak menjarakkan daripada jamaah dan bersikap menentang jamaah. Tetapi lihat berkatnya hasil syura kesepakatan yang dibuat, tuan-tuan sekalian, tahun 1999 bulan November, PAS dibesut menang 5-0 Parlimen Yayasan Muhammad ke-44 DUN, menang, tuan-tuan sekalian. Inilah kemenangan kita kali kedua. Dan alhamdulillah, tuan-tuan sekalian, saya diberi masa seminit, tuan-tuan sekalian. 2014, sebab disebut oleh Yang Berhormat Senator selepas Terengganu tadi, tuan-tuan sekalian, kita dibesut tak letak target nak menang 4 DUN, tuan sekalian. Tak letak, tuan sekalian. Letak target, saya tak sebut lah, tuan sekalian. Dan alhamdulillah, dengan gelombang yang berlaku penolakan kepada UMNO dan Barisan Nasional, akhirnya Terengganu kita dapat ambil balik. Dan alhamdulillah di Kota Putera ni, tuan-tuan, tempat kita berprogram pada malam ini, kita menang, kita meretas Terengganu. Dan insya Allah, tuan sekalian, dengan gelombang yang berlaku seluruh negara ni, tuan sekalian,
gelombang kesatuan ummah untuk menolak kerajaan PH Pakatan Harapan yang didominasi oleh DAP, insyaAllah PRU ke-15 bukan sekadar kita Pertai Kelantan, Terengganu menang lagi berapa negeri pengkalan kuasa PAS, dan insyaAllah kita menang di peringkat persekutuan, peringkat federal. Takbir! Boleh tak boleh tuan-tuan? InsyaAllah. Saya difahamkan tuan-tuan, sekitar tempoh matang 3 tahun ya. Lepas itu akan berubah parlimen, dan insyaAllah kita akan menyaksikan lagi semua panjang umur, Tuan Guru panjang umur, insyaAllah. Tuan-tuan sekalian, Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang pada lepas akan menduduki pos penting dalam pemerintahan di negara kita tercinta. InsyaAllah. Takbir! Allah. Takbir! Allah. Takbir! Masih semua yang memberikan perhatian kepada ucapan saya pada malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Ustaz Dr. Ridwan Muhammad Nur, Ahli Jabatan Kuasa PAS Kawasan, merangkap Ahli Jabatan Kuasa PAS Pusat di atas pengkisahan PAS Besuk yang telah dibuat sekejap tadi. Banyak lagi hok ini wayak tu. Semula pula dah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sehubungan dengan sejarah perjuangan PAS Besuk 60 tahun, sudah ramai pejuang-pejuang yang telah pergi. Masih ramai lagi yang ada yang uzur dan ada yang masih sihat. Jadi sehubungan dengan itu, kemarin hari Jumaat kita telah membuat ziarah kepada bekas-bekas pimpinan yang uzur. Alhamdulillah, pimpinan PAS peringkat negeri telah turun ke 4-4 dun di Besuk ini untuk menemui dan menziarahi bekas-bekas pejuang as-sabiqun yang dalam keuzuran. Jadi pada malam ini tuan-tuan, kita menjemput as-sabiqun yang masih sehat, yang boleh berjalan, yang boleh hadir program kita untuk berjumpa dengan Tuan Guru Presiden kita sebagai penghargaan kepada mereka di atas perjuangan yang telah mereka lakukan selama ini. Jadi sebelum kita meneruskan majlis, saya menjemput petugas-petugas untuk mengutip derma bagi mengisi tabung untuk menampung perbelanjaan karnival sambutan 60 tahun yang kita laksanakan ini. Karnival ini tidak ada pembiayaan daripada mana-mana pihak. Karnival ini diadakan dengan sumbangan daripada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi kepada petugas-petugas, sila hadir ke depan menemui setiap yang hadir pada malam ini untuk memberi sumbangan bagi membiayai program kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malam ini insya-Allah kita akan bertiawak sebelum pukul 12. Tuan Guru Presiden esok pagi-pagi terpaksa ke Kuala Lumpur menghadiri sidang parlimen. Jadi maka sebab tu masa untuk Tuan Guru bucak pun tak panjang malam ini insya-Allah. Jadi kita ada dua atau cara lagi. Pertama, penghargaan kepada as-sabiqun. Dan yang kedua, kita ada cabutan bertuah. Sepanjang 3 hari, cabutan bertuah ni kita buat. Dan masih ada lagi yang tak habis ni, kita nak berhabis malam ni. Ada motosikal, ada basikal, ada kipas angin, ada peti, ada hamper dan sebagainya. Kita nak bagi belaka kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak meneruskan program pada malam ini, iaitu penyampaian anugerah dan penghargaan kepada as-sabiqun. Jadi untuk ini, saya menjemput dan mempersilakan Datuk Pesuruhjaya dan yang dipertua PAS kawasan untuk mengiringi Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS, bagi menyampaikan penghargaan dan anugerah kepada as-sabiqun yang kita jemput khas daripada Dun-Dun, insyaAllah. Silakan. Tak boleh kena duduk di sana.
Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita mulakan dengan N01 Dun Kuala Besut. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan Saudara Haji Abdul Latif bin Awang Cik, Cawangan Kampung Dengir, Kuala Besut, dipersilakan. Parti kita ni dia uzur, dia wakilkan kepada SUMTD pada malam ni. Sila. Seterusnya yang kedua daripada Dun Kuala Besut, dipersilakan Saudara Ismail bin Dres dari Cawangan Tok Sabuh. Seterusnya As-Sabiqun dari N02 Kota Putra, dipersilakan Saudara Wan Saleh Elias Wan Muhammad bin Osman daripada Cawangan Kampung Tembila, dipersilakan. Juga uzur tak dapat hadir, wakil kepada Setiausaha MTD Kota Putra. Yang kedua dipersilakan Saudara Muhammad bin Abdullah daripada Cawangan Gong Bayu. Orang lama-lama berlaku dah ni. Tapi kuat berjuang masa muda mereka untuk Parti Islam Malaysia PAS. Jadi pada malam ini kita memberi penghormatan, Tuan Guru Presiden sendiri menyampaikan penghargaan. Bagi N03 Jertih, dipersilakan Tuan Haji Muhammad Hassan bin Saleh daripada Cawangan Alur Lintah, yang dalam keuzuran tetapi pada malam ini semangat perjuangan beliau dalam Parti Islam Malaysia PAS sanggup hadir bersama-sama dengan kita untuk memberi dorongan dan semangat kepada kita yang masih segar ini untuk berjuang dalam Parti Islam Malaysia PAS. Takbir! Daripada N03 juga dipersilakan Tuan Haji Wan Ahmad bin Ibrahim daripada Cawangan Padang Luas. Ustaz Mak kita, Ustaz Mak Geh daripada Padang Luas. Alhamdulillah daripada muda sehingga tua dan sekarang masih lagi memegang jawatan sebagai bendahari Dun Jertih. Takbir! Daripada MTD N04 Dun Hulu Besut, dipersilakan Afadil Ustaz Abdullah Madan daripada Cawangan Lubuk Kawah. Yang merupakan bekas Adun Hulu Besut pada tahun 1999. Walaupun sekarang dalam keuzuran, beliau masih lagi aktif dan memegang jawatan sebagai Ketua Cawangan di Lubuk Kawah. Takbir! Saya tertinggal terpaksa ghostel. N03 ada seorang lagi. Dipersilakan Puan Hasnah binti Muhammad daripada Cawangan Seberang Jetih. Dipersilakan. Kanah kita. Semasa muda berjuang untuk Parti Islam Malaysia PAS dan sekarang malam ini masih memberi komitmen untuk
menceriakan program Parti Islam Malaysia PAS dengan harapan supaya jiwa-jiwa yang ada di hadapan ini akan terus berkorban dan bekerja demi Islam melalui Parti Islam Malaysia PAS. Takbir. As-Sabiqun seterusnya daripada N04 Don Hulu Besu, dipersilakan Al-Fadhil Ustaz Abdul Aziz bin Ismail daripada cawangan 8 Kejur. Persilakan. Beliau merupakan bekas ahli jawatankuasa PAS kawasan dan beliau juga adalah bekas ketua ulama Don Hulu Besu dan sekarang ini masih aktif di cawangan sebagai ketua cawangan PAS Kampung Lepang Kejur. Takbir. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Tuan Guru Presiden kerana sudi menyampaikan anugerah dan penghargaan kepada As-Sabiqun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ambo nak cabut tai petuah sekejap. Biar Tok Guru boleh rehat. Boleh tak? Jadi saya dengan segala hormatnya menjemput dan persilakan Datuk Pesuruhjaya untuk membuat cabutan. 5 cabutan bertuah bagi dimenangi oleh tuan-tuan dan puan-puan, dipersilakan. Sampai itu dipersilakan Datuk Pesuruhjaya untuk menyampaikan hadiah kepada mereka yang bernasib baik. Okey, 5 nama yang ada di tangan saya layak untuk memenangi 5 buah hamper yang disediakan. Pertama dipersilakan saudara Mak Zaki Mak Yeh daripada Hulu Besu. Dipersilakan. Okay. Ada tak? Mak Zaki Mak Yeh daripada Don Hulu Besu. Ada, sila naik. Ada tak? Okey, kalau tak ada, kita terpaksa panggil orang lain ni. Ada? Okey, sila. Minta cepat sikit. Kita berjalan, masa berjalan. Okey, belah-belah tu kita terus baca orang lain . Okey, yang kedua, dipersilakan saudara Rusli bin Idris daripada Dun Kota Putera. Rusli bin Idris dari Dun Kota Putera. Ada tak Rusli Idris? Wak nyala telefon tak apa dah. Okey, sila naik atas. Tahniah. Yang ketiga dipersilakan Saidina Omar. Saidina bin Omar. Saidina bin Omar. Tak ada Al-Khattab belakang lah. Sila. Ada tak? Mereka yang bernasib baik. Yang ketiga Saidina bin Omar. Kau klik dah. Tak ada, kita teruskan. Saidina Omar tak ada. Yang keempat. Yang ketiga dah. Saudara Muhammad Yusuf Bengah daripada Kota Putera. Saudara Muhammad Yusuf Bengah daripada Kota Putera. Ada akak tangan dah. Pajal yang mari. Ada. Sila. Belum mana ni? Cepat. Okey, belah-belah itu kita panggil orang lain pula. Pak orang ada ni. Saudari Latifah binti Muhammad Ghaffar daripada Don Kuala Besut. Daripada Don Kuala Besut. Saat ni mari juga tu. Nama berhenti dah. Berhenti dah ni. Muhammad Yusungah ni.
Mari. Saudari Latifah binti Muhammad Ghaffar. Muslimat ni, ada tak? Okey, ada. Sila. Bertuah dia malam ni. Boleh terima hamper daripada Datuk Pesuruhjaya. InsyaAllah. Dan yang kelima. Yang kelima dipersilakan Saudara Muhammad Ashraf bin Ishaq daripada Dun Jertih. Rata malam ni Dun. Dun Jertih. Muhammad Ashraf bin Ishaq. Ada? Ada. Sila. Okey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita akan teruskan selepas ini. Untuk cabutan bertuah. Sebelum tu sukalah saya umumkan satu pemenang yang telah pun dikenal pasti, iaitu pemenang meneka ikan kerapu hybrid berak. Dipersilakan saudari Ramlah binti Yunus untuk memenangi sebuah TV berapa inci yang tak tahu? 32 inci. Duduk mana TV tak nampak? Dipersilakan. Saudari Ramlah binti Yunus. Beliau memenangi sebuah TV 32 inci. Ada tak? Kalau tak ada, jumpa penganjur esoklah untuk dapatkan TV ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Pesuruhjaya di atas kesudian menyampaikan hadiah cabutan bertuah sekejap tadi. Untuk meneruskan program kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mendengar ucapan dan amanat yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Presiden PAS. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh dhulli wa kabbirhu takbira. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البدر الدجى والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد الرحمة المهدى والنعمة المسدى وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وولاه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم سورة آل عمران kata Allah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan mengikut segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan jangan kamu mati, melainkan dalam keadaan kamu menjadi orang-orang Islam. Dan berpeganglah kamu semua dengan tali agama Allah. Jangan kamu berpecah belah. Dan ingatlah kamu akan nikmat yang Allah beri pada kamu. Di mana kamu dahulunya bermusuhan di antara satu sama lain. Lalu Allah menjinakkan hati-hati kamu. Kamu dahulunya berada di tepi gaung neraka. Lalu Allah menyelamatkan kamu dengan Islam. Begitulah Allah menyatakan kepada kamu akan ayat-ayatnya supaya kamu mendapat petunjuk. Dan hendaklah ada daripada kamu orang-orang yang beriman itu satu ummah. Yang ini satu kumpulan, satu jemaah atau satu parti yang berdakwah kepada kebajikan, yang ini kepada Islam, menyuruh kepada yang baik dan mencegah kemungkaran. Mereka itulah orang-orang yang mendapat kemenangan. Dan jangan kamu jadi seperti umat zaman dahulu yang berpecah belah, berbalah sesama mereka. Setelah datang kepada mereka kebenaran, maka bagi mereka azab yang sangat besar. Yang dihormati pengerusi majlis, Yang Berhormat Al-Fadhil Datuk Tuan Guru Haji Hussein Awang, Ahli Majlis Syura Ulama dan Suruhjaya PAS Negeri Terengganu, Dr. Ridwan Mahmat Noor, Ahli Tengku PAS Pusat, Yang Tua PAS Kawasan Besut, Timbalan Naib Naib, Ketua-ketua urusan ulama, pemuda muslimat, semua pemimpin-pemimpin, hadirin hadirat dan anak-anak yang saya kasihi sekalian. Ayat yang saya baca tadi ada sebab turunnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjadi pengajaran kepada kita kalau buat sebab itu. Sebabnya ialah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berjaya mendirikan kerajaan Islam dengan menyatukan orang-orang yang beriman, orang Islam, dan berpuak muhajirin yang berhijrah
daripada Mekah dan lain-lain pergi ke Madinah. Dan puak Ansar, penduduk Madinah. Yang itulah puak Aus dan Khazraj. Di zaman jahiliah mereka berperang. Bukan saja sesat. Berperang antara satu sama lain. Dengan Islam mereka bersatu. Mereka menjadi umat yang kuat. Dan berjaya mendirikan kerajaan Islam. Masyarakat majmuk. Ada juga di Madinah itu orang-orang bukan Islam. Orang-orang Yahudi, Bani Qainuqa, Bani Nadir, Bani Quraizah dan lain-lain. Diikuti oleh orang Kristian, Najran. Dan orang-orang musyrikin, kabilah-kabilah Arab. Termasuklah orang-orang munafik. Diterima menjadi rakyat di Madinah. Dalam keadaan orang Islam bersatu, orang-orang kafir berpecah sesama mereka. Walaupun nisbah penduduknya orang kafir lebih ramai daripada orang Islam. Orang kafir berpecah, orang Islam bersatu. Kena ambil iktibar. Hari ini kita orang Islam berpecah, orang kafir bersatu. Ingat. Orang-orang Yahudi yang disebut oleh Tuhan Al-Maghdubi Alayhim. Puak-puak yang dimerkai ke atas mereka. Yang sangat dimerka, dimarah oleh Allah. Sebabnya kerana mereka tahu Islam. Tahu zahirnya Nabi akhir zaman. Tapi mereka tak masuk Islam. Lawan Islam. Walaupun begitu mereka berpecah. Antara sama-sama mereka. Bani Quraizah, Bani Qainuqa, Bani Nadir. Puak Yahudi berperang. Musyrikin berperang. Mereka tak boleh bersatu. Dan mereka terpaksa tunduk di bawah kerajaan Islam. Di mana Nabi kita Muhammad SAW telah mengadakan perjanjian. Yang disebut dengan Sahifah Madinah. Atau Piagam Madinah. Merupakan dalam istilah politik hari ini. Dinamakan kontrak sosial. Perjanjian di antara kerajaan dengan rakyat. Disebut juga perlembagaan. Mereka tak dipaksa masuk Islam. Dibenarkan mereka berniaga. Dibenarkan mereka beramal dengan agama mereka. Dalam keadaan mereka tunduk di bawah kerajaan Islam. Apabila mereka tengok orang Islam bersatu. Kuat. Ajaran Islam diamalkan. Islam adalah ajaran yang adil. Yang baik. Menyebabkan berlakunya keamanan. Bila dilaksanakan hukum qisas, hukum hudud. Berlaku keamanan. Aman. Perniagaannya maju. Dan Islam kuat. Orang-orang Yahudi ini dengki. Lalu mereka melaga-lagakan orang Islam. Dengan cara ahli-ahli sastra, penyair-penyair mereka membangkitkan semula semangat di zaman jahiliah. Berbangga dengan pahlawan-pahlawan masing-masing. Memuji pahlawan Aus. Memuji pahlawan Khazraj. Orang Aus kata pahlawan mereka lebih. Orang Khazraj kata pahlawan mereka lebih. Masing-masing berbangga. Akhirnya, kalau nak tahu lebih, berperang balik. Perang semula. Hampir nak mencetuskan peperangan.
antara sama-sama Islam. Lalu Allah menurunkan ayat-ayat yang dibaca tadi. Bila mereka mendengar ayat-ayat itu, iman yang ada dalam hati mereka menggerakkan takut kepada Allah Ta'ala. Dan Nabi datang berkata, wahai kamu, kamu semua ni, kamu nak balik zaman jahiliah semula dalam keadaan aku masih hidup. Mereka menyesal, mereka menangis dan bermaaf antara satu sama lain. Dan Islam telah berjaya memerintah dengan adil, baik dan aman. Walaupun Nabi SAW sudah wafat, sudah mati. Sehingga Islam berkuasa selama 1300 tahun. Islam memerintah dunia. Negara yang besar di timurnya ialah Nusantara. Alam Melayu kita ni dikenali dengan Nusantara. Ini wilayah Islam. Wilayah Islam Melayu mengandungi Sumatera. Termasuklah selatan Thailand, petani hari ini. Termasuklah Kemboja dan Vietnam. Suku Cham, kaum Melayu Cham. Ada kerajaan Kemboja di situ, kerajaan Islam, kerajaan Cham. Orang tua-tua masih ingat Sayyidah Siti Zubaidah. Dibaca oleh orang tua zaman dulu. Mengesahkan cerita kerajaan Champa di Kemboja dan Vietnam. Masih ada sakit-bakit sehingga hari ini. Filipina dikuasai oleh Islam. Bandar Manila itu asalnya Amanullah. Manila Amanullah, baru tahu. Ini wilayah Islam. Kepulauan Indonesia. Ini sebelah timur. Sebelah baratnya ialah pantai barat Afrika. Sehingga Eropah. Kerajaan Andalus. Iaitulah Spanyol dan Portugal pada hari ini. Di utaranya, di timur lagi negeri China, Xinjiang. India, Xinjiang, sempadan negeri Islam. Termasuk Asia Tengah di utara. Termasuk Moskow, ibu negeri Rusia pada hari ini. Perkataan Moskow, daripada perkataan Al-Misk. Moskow. Di selatannya ialah Afrika Tengah. Luahnya wilayah Islam. Islam memerintah dengan adil. Dengan baik. Orang-orang bukan Islam rela duduk di bawah kerajaan Islam. Baiknya Islam ini. Dan ramai mereka masuk Islam. Mereka tak dipaksa. Islam itu adil. Bukan jahat sebagaimana yang disebut Islamofobia pada hari ini. Oleh orang-orang Eropah menganggap Islam ini jahat. Sehingga bunuh orang Islam di New Zealand. Tembok di masjid tengah sembahyang jemaat kerana pengaruh Islamofobia, menganggap Islam ni jahat. Pada Islam adalah baik. Sehingga orang Eropah tak tahu menukar kerajaan melalui demokrasi, pilihan raya. Sehingga mereka belajar dengan orang Islam bagaimana pilihan raya itu. Dahulunya, bila mereka nak tukar kerajaan, mereka berperang sesama mereka. Revolusi Inggeris, revolusi Perancis, revolusi Rusia, revolusi Amerika. Membunuh ribu-ribu, mungkin juta manusia. Ganas. Orang Islam memerintah dengan adil dan baik. Bila Nabi wafat, Nabi meninggal dunia, para sahabat bermesyuarat untuk memilih siapa yang jadi khalifah. Memerintah negara. Tak berperang. Ada tiga calon. Iaitulah Abu Bakar, Ali dan Sa'ad bin Ubadah. Dipilih tiga calon ini.
Akhirnya Sina Abu Bakar menjadi khalifah kerana hadis al-a'immatu min Quraisy, pemimpin dari Quraisy. Orang Quraisy paling besar jumlahnya. Di mana orang Eropah yang berbangga dengan demokrasi? Demokrasi asalnya perkataan Latin demokratia ataupun bahasa Greek demos kratos, kuasa rakyat. Rakyat boleh memilih pemimpin. Tapi mereka tak boleh nak pilih berperang sesama mereka. Sehinggalah orang-orang Eropah membaca kitab-kitab fiqh yang ditulis oleh ulama-ulama Islam. Islam menjadi besar. Tapi mereka kata Islam ni jahat. Jatuhnya kerajaan Islam. Mereka ceritanya. Jatuhnya kerajaan Islam ialah apabila orang Islam berperang sama sendiri. Tahun 1917. Sekarang genap 100 tahun. Kerana semangat nasionalisme, semangat kebangsaan. Kebangsaan Arab, kebangsaan Turki, kebangsaan Afghan dan Persia. Mereka menjatuhkan kerajaan Utsmaniyah melalui perisytiharan perang tahun 1917. Orang Arab dengan bantuan British, bantuan Perancis, bantuan negara Barat berperang dengan Turki, mengalahkan Turki. Kononnya nak lantik orang Arab jadi khalifah. Selepas jatuhnya Turki tahun 1924, dilaksanakan perjanjian Sykes-Picot. Sykes menteri luar British, diplomat British, Picot diplomat Perancis, untuk membahagi-bahagikan negeri Islam. Di kalangan penjajah Perancis dan Inggeris di utara Afrika dan negeri Arab. Penjian Betawi dan penjian Bangkok untuk membahagikan alam Melayu di kalangan British, Belanda. Belanda mengambil Indonesia, British mengambil Malaysia, selatan Thailand diambil oleh Siam, agama Buddha. Indochina, Perancis, Filipina, Spanyol. Dipecah-pecahkan negeri orang Islam. Walaupun begitu, Allah Ta'ala tidak izin agama Islam ini dimatikan. Kerana janji Allah, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka hendak memadamkan cahaya agama Allah dengan mulut-mulut mereka. Allah tetap menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang-orang yang kafir. Sebagaimana mereka tidak boleh memadamkan cahaya matahari dan bulan yang dijadikan oleh Allah, begitulah mereka tidak boleh memadamkan cahaya agama Islam ini. Di mana Perdana Menteri British nama Gladstone berucap di Parlimen British ketika mereka membahaskan mengapa orang Islam tidak tunduk pada penjajah. Orang Islam melawan penjajah. Walaupun orang Islam lemah, tak ada senjata moden macam mereka, mereka tak tunduk pada kuasa-kuasa penjajah ini. Gladstone kata ada tiga perkara kekuatan orang Islam. Ada tiga perkara. Tiga ni macam batu pejal. Batu yang keras tak boleh dihancurkan oleh mereka. Yang pertama, Al-Quranul Karim. Dia tunjuk Quran. Ni, kitab ni. Yang pertama, Al-Quranul Karim. Selagi ada Quran dibaca oleh orang Islam, Islam tak boleh dihapuskan. Yang kedua, sembahyang Jumaat seminggu sekali. Selagi orang Islam sembahyang Jumaat dengan khutbah walau sedikit sebanyak, tak boleh tipu orang Islam. Yang ketiga, haji ke Baitullahil Haram di Mekah setahun sekali. Selagi ada tiga perkara ni, orang Islam tak boleh ditundukkan.
Dan Allah menjanjikan ada yang ganti Nabi SAW selepas Nabi wafat. Nabi tak ada lagi. Rasul tak ada lagi. Yang ada ialah kumpulan. Kumpulan orang Islam yang meneruskan perjuangan Nabi yang disebut dalam ayat yang saya baca tadi, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dah hendaklah ada daripada kamu, daripada alladzina amanu, orang yang beriman itu, satu ummah. Ummah dalam bahasa Arab dengan makna pemimpin yang besar. Ibrahim adalah ummah. Ummah dalam bahasa Arab dengan makna puak manusia. Semua manusia adalah ummah. Ummah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummah dakwah, iaitu ummah yang sudah ummah yang belum masuk Islam dan yang masuk Islam. Ummah dakwah. Ummah ijabah, ummah yang sudah masuk Islam. Ini makna ummah. Ummah juga dengan makna kumpulan. Kumpulan orang Islam. Akan ada satu kumpulan orang Islam yang mempertahankan Islam. Bagaimana ceritanya? Ulama-ulama kita yang berhimpun di Mekah. Ulama daripada petani, daripada tanah Melayu, daripada Indonesia, berhimpun di Mekah, bersetuju menubuhkan satu kumpulan Islam. Mereka balik di Pulau Penyengat Riau, Indonesia. Dibuat jamaah Islam. Ditajuk oleh ulama-ulama. Untuk melawan penjajah. Melawan melalui ilmu. Ada pondok. Mengajar di masjid, di surau. Masih ada lagi, dihidupkan. Kemudian tahun 1908 ditubuhkan syarikat Islam. Ditubuhkan di Indonesia. Ketuanya Haji Umar Said Cukru Aminoto. Jadi ketuanya. 1908 ditubuhkan syarikat Islam. Untuk melawan syarikat India British dan syarikat India Belanda. Kerana syarikat orang putih menamakan syarikat. Seolah-olah berniaga. Syarikat India British, syarikat India Belanda. Maka ulama-ulama menubuhkan syarikat Islam. Termasuk jadi ketua tanah Melayu, almarhum Tuk Wah Jamal Limbong. Ditubuhkan cawangan-cawangan di seluruh tanah Melayu. Termasuk di Filipina, ditubuhkan. British mengharamkan syarikat Islam. Di tanah Melayu, British mengharamkan. Di Indonesia, tak diharamkan, tapi dilemahkan. Di tanah Melayu diharamkan. Akhirnya tahun 40-an ditubuhkan Parti Kebangsaan Melayu-Melaya. Mengumpulkan pemimpin Islam, pemimpin nasionalis kebangsaan dan pemimpin sosialis yang berhaluan kiri. Dikumpulkan Dr. Mahmudin jadi ketua Parti Kebangsaan Melayu-Melaya. Selepas Jepun kalah. Orang putih nak bawa Melayan Union. Orang Melayu menentang Melayan Union. Kerana nak istihar tanah Melayu ni jajahan British. Dan melaksanakan agenda Josuli. Ataupun Josulai. Dalam bahasa Latin Josuli. Dengan makna memberi kerakyatan kepada orang-orang asing yang dibawa di tanah Melayu. Di mana orang putih bawa orang Cina bekerja di Lombong. Bawa orang India, Hindu bekerja di estate. Jumlahnya juta ramai. Orang Melayu menentang Melayu ini. Ditubuhkan UMNO. Ditubuhkan Hizbul Muslimin. Diharamkan Hizbul Muslimin. Tak ada benar parti Islam. Maka ulama-ulama dalam UMNO, Beru Agama UMNO, dan ulama-ulama Hizbul Muslimin yang diharamkan.
dan tokoh-tokoh ulama, termasuklah ilmuwan-ilmuwan Islam yang mengaji orang putih tapi semangat Islam, bermesyuarat di Muar Johor, di Selangor, San Salman Kelang, Seberamperai, ditubuhkan Persatuan Islam Semelaya, PAS rengkahnya, sebagai satu NGO, bukan parti politik, sebagai NGO. Parti politik diharamkan. Bila orang putih nak beri kemerdekaan tahun 57, mereka menganjurkan pilihan raya umum 1955 sebagai persediaan untuk kemerdekaan. Maka PAS diubah menjadi parti politik. Berjaya didaftar jadi parti politik. Dalam masa yang sama, British membenarkan orang Cina, orang India buat parti. MCA, MIC. MCA parti Cina, MIC parti India. Parti kebangsaan ialah UMNO. PAS parti Islam. Orang Melayu dah pecah dua. Ini pecah dua orang Melayu. Ada pergi ke UMNO, ada pergi ke PAS. Orang Cina bersatu dalam MCA. India bersatu dalam MIC. Berpecahnya ialah bagaimana nak meretas negara selepas kemerdekaan. Orang UMNO semangat kebangsaan. Melayu dah Islam, Islam dah Melayu. Cukup. Orang PAS kata mesti memerintah negara Islam mengikut Quran dan hadis sepenuhnya. Selepas merdeka, sebelum merdeka 55, PAS menang satu kerusi. Tu Gaji Ahmad Tan Hussein jadi ahli parlimen pembangkang satu-satunya. Dia pada 52 kerusi. PAS menang satu, 51 adalah perikatan. Gabungan UMNO, MCMIC. Kalau mengundi, PAS kalah kerana satu kerusi saja. Tapi PAS telah berjaya menghantar memorandum yang disokong oleh orang-orang yang semangat Islam dan UMNO juga. Sudah ada kerjasama PAS dengan UMNO di masa itu. Bukan balas sepanjang masa. Ada. Yang sama termasuk pihak Raja-Raja Melayu. Bersetuju supaya diletakkan Islam dalam perlembagaan. Orang putih tak mahu letak Islam dalam perlembagaan. Islam adalah agama persekutuan. Diletak dalam perlembagaan. Cumanya mereka yang mengaji barat, agama itu ialah religion, agama. Kita yang mengaji Islam ni ad-din. Timbul perbezaan di situ. Dalam keadaan kita sudah mencapai kemerdekaan, berlaku perbalahan antara orang PAS dengan UMNO. Sehingga timbul kata-kata menghina hukum Islam. Kerana jahil. Kerana jahil. Kerana tak tahu. Dalam Islam tak ada politik. Kerana mereka Islam jadi huru-hara. Laksana hukum hudud. Banyak orang kudung. Tak cukup batu nak buat jalan raya. Cakap-cakap macam ini merosakkan iman. Di mana pemimpin-pemimpin PAS tidak mengkapirkan Sianu bin Sianu. Ini kena faham. Kita mengambil gerakan mengajar. Tetapi ada orang kita yang tak reti. Hak ni kapir, hak ni kapir, hak ni kapir. Ini beza dia antara takfir dengan bata-bata iman dan kufur. Kita kena faham. Maka PAS bersabar. Walaupun pemimpinnya ditahan di bawah ISA. Tahun 69 berlaku rusuhan 13 Mei. Akibatnya kerana PAS tak setuju Johor Soli. Johor Soli atau Johor Soli ini ialah memberi kerakyatan kepada orang-orang asing. Cina dan India diberi kerakyatan. Yang baru mari pun beri rakyat. Pada awalnya orang Islam 80%, orang bukan Islam 20% saja. Orang Islam lebih banyak, 80%. Bukan Islam, 20%. Islam 80%. Oleh kerana UMNO menerima Johor Soli. Tak banyak yang tak setuju Johor Soli ini.
Ada juga orang UMNO yang tak setuju, termasuk Dr. Mahathir kita sebutlah. Dr. Mahathir tak setuju dia soleh. Dia berlawan dengan Tuan Abdul Rahman. Sehingga dia dipecat. Itu ada. Dr. Mahathir ada penderian dia. Dia dipecat daripada UMNO. Masa 30 tahun 69, Dr. Mahathir kena pecat daripada UMNO. Dan kena jemput Mahathir bersyarah atas pentas PAS. Bila ada orang kena pecat daripada UMNO, PAS bagi pentas untuk bersyarah atas pentas PAS. Tahun 69. Bila kerusuhan 13 Mei. Perang Melayu, Cina, Hindu. Di Kuala Lumpur, di Pulau Pinang, di Perak. Tempat banyak. Berlaku huru-hara. Tengku Abdul Rahman meletakkan jawatan. Dan akhirnya, dibuat undang-undang darurat. Dibuat magaran Majlis Keselamatan Negara. Dan PAH diajak supaya menyertai kerajaan campuran. Di mana ulama-ulama PAH bermuzakarah selama 3 tahun. Nak masuk campuran 3 tahun. Ulama bermuzakarah. Sehingga tahun 63 dibuat muktamar khas di Kuala Lumpur. PAH bersetuju menyertai kerajaan campuran dengan 8 syarat. Yang penting ialah 3. Yang pertama, PAH boleh masuk kerajaan. Dengan syarat PAH bebas berdakwah. Mengajar di kementerian-kementerian. Pejabat-pejabat kerajaan. Dan universiti-universiti. Untuk menghilangkan kejahilan orang Melayu terhadap Islam. Ini orang kapun tak reti benda ni. Pemimpin reti. Orang kapun-kapun tak reti benda macam ni. Sebab tu kena ikut pemimpin. Orang kapun ni tahu nak belaga je. Maka kita diberi kebenaran untuk berdakwah. Yang kedua, PAH tidak terikat dengan disiplin perikatan. Kerana mengikut disiplin gabungan perikatan, dia kena setuju apa sahaja yang dibuat keputusan oleh perikatan. Kalau bangkang, dia tak layak jadi ahli perikatan. PAH bukan ahli perikatan. PAH parti yang tersendiri. PAH boleh bangkang dalam kerajaan. Dibenarkan. Yang ketiga, melaksanakan Islam secara berperingkat. Maka PAH minta supaya tiap-tiap waktu semayang ada bang dalam radio dan TV. Ada sampai hari ini. PAH minta dihapuskan tarik menari bercampur lelaki perempuan dalam majlis-majlis kerajaan. Hapuskan arak dalam jamuan kerajaan. Alhamdulillah dihapuskan. Tak ada sampai hari ini. Di mana kejayaan dakwah kita hasilnya ialah kesedaran Islam dalam pejabat-pejabat kerajaan. Kementerian-kementerian. Di universiti-universiti. Pegawai-pegawai yang tua bersara. Pencen. Naik pegawai baru. Maka masuk pengaruh Islam dalam jentera kerajaan. Orang nak ke Islam. Tersebar dengan luas. Ini peranan kita. Kerajaan campuran tahun 73. 74 dibubarkan perikatan. Dibuat barisan nasional. PAH jadi ahli barisan nasional. Kemudian berlaku perbalahan. Di antara yang nak pada Islam dengan yang toksik ke Islam. Berkutalana dalam kerajaan. Menyebabkan beberapa pemimpin disingkirkan. PAH disingkirkan di Kelantan. Tun Mustafa disingkirkan di Sabah. Tun Ramai Yaakob disingkirkan di Sarawak. Berlaku penyingkiran. Dan berlaku berlawan balik, berbaloh balik. Bila berbaloh menyebabkan orang Melayu Islam berpecah. Sehinggalah pilihan raya yang terakhir, ni rekah cerita. Pilihan raya yang terakhir. Tahun 2018. Melihat orang Melayu sudah berpecah. UMNO berpecah. PAH juga berpecah. Pecah berapa tak tahu. Jadi berpecah. Sedangkan orang-orang bukan Islam bersatu. Bersatu.
Pilihan raya yang lalu 2018 menjadikan UMNO jatuh, kalah Perisian Nasional, tak menguasai kerajaan pusat lagi. Pakatan Harapan menguasai kerajaan pusat. Tahukah bagaimana kerajaan Pakatan Harapan yang memerintah negara? Pakatan Harapan orang bukan Islam 66 kerusi, orang Islam 58. Kenapa kita berpecah? Sebelum pilihan raya, Perdana Menteri ajak PAH berkawan dengan UMNO balik. Saya kata tak boleh, UMNO ada masalah. Dr. Mahathir ajak berkawan dengan dia untuk jatuhkan UMNO. Saya kata tak boleh, kerana ada DAP dan PKR dalam tu, PAN ada di situ. Kerana DAP ini parti yang lawan Islam, PKR bukan parti Melayu Islam, dan PAN bukan parti Melayu Islam. Bersatu jadi parti Melayu. Tuan Mahathir setuju dengan saya. PAN bukan parti Islam, parti Melayu. PKR bukan parti Islam, parti Melayu, parti capu. PAN dibuat oleh DAP dan PKR kerana tak berjaya memujuk PAS. Kerana PAS tegas melawan DAP. Kerana DAP tak setuju dengan perkara-perkara Islam. Menyebabkan kita berbalah, berlawan. Perkara agama, DAP nak capur tangan. Tak boleh. Nak capur tangan hak orang Islam. Kita tak setuju. Di antaranya ialah DAP nak buat pilihan raya bandaran. Saya pun terang di sini. Pilihan raya untuk mentarbir bandar-bandar. Saya kata kalau buat pilihan raya tarbir bandar-bandar, semua bandar-bandar ditakluk oleh DAP, oleh China. Pulau Pinang, Ipoh, Kuala Lumpur, Seremban. Bandar-bandar yang menguasai ekonomi yang besar, dikuasai oleh orang China. Bolehlah Kepah ni jertih, Kuala Terengganu. Boleh kau orang Melayu, bandar-bandar yang tidak kuat, Gua Musang. Ini akan menimbulkan ketegangan. Tak boleh. Dan banyak lagi hal-hal lain. Kita nak laksanakan hukum Islam, nak memperkenalkan RUU 355, mengizinkan hukuman sebab mengikut cara Islam. DAP tak setuju, PKR tak setuju, PAN tak setuju. Sama dengan DAP dalam perkara ini. UMNO berbelah bagi, ada yang setuju, ada yang tidak. Kalau mengundi akan terbengkalai. Maka PAH bersendiri. PAH bersendiri. PAH menubuhkan gagasan sejahtera. Pecahan daripada UMNO dan NGO-NGO Islam. Maka berlakulah pilihan raya. Mengapa jadi begini? Kerana 90% orang-orang Cina, India yang bukan Islam menyokong Pakatan Harapan. Termasuklah menyokong PAN, PKR. 30% anak-anak muda yang umur 21 tahun hingga 30 yang tak mengaji kitab, mengaji kuat telefon, baca WhatsApp, tak mengaji agama, pakai geram-geram gitu saja memilih Pakatan Harapan. Menyebabkan jadilah kerajaan 66 kursi bukan Islam, 58 orang Islam. Suasana sangat bahaya. Lepas pilihan raya, belum pilihan raya, Tun Najib ajak berjumpa, saya pergi berjumpa. Boleh cerita lah sekarang. Lepas pilihan raya, saya berjumpa balik dengan Tun. Sekarang apa jadi? Apa jadi begini? Nak buat macam mana? Beliau kata, saya tua dah. Kena buat sesuatu. Maka usaha dibuat untuk menyatukan orang Islam. Orang Islam kena bersatu. PAH, UMNO, parti bersatu kena bersatu. Untuk menguatkan orang Islam. Masih ada kekuatan. Jangan balas lagi. Tapi ada orang kita nak balas lagi.
saya sebut dalam ceramah di tempat lain, sejarah berlaku di Sepanyol. Islam memerintah Sepanyol selama 800 tahun. Lebih lama daripada kedatangan Islam di tanah Melayu ini. Sepanyol diperintah oleh Islam selama 800 tahun. Sampai 400 tahun, orang Sepanyol balas sama sendiri. Kerajaan Andalus, kerajaan Islam Andalus, Sepanyol dan Portugal, ini kerajaan Islam. Oleh kerana raja-raja ramah. Dulunya satu raja, bila lama raja banyak anak. Lati anak jadi raja daerah ni, raja daerah jadi berkelahi sama sendiri. Untuk menang, mereka sanggup berkawan dengan orang Kristian, dengan orang kafir untuk menang peperangan. Maka Spanyol dalam Andalus dalam keadaan bahaya. Dalam masa 400 tahun, sudah dalam keadaan bahaya. Lalu mereka bermesyuarat. Mereka bermesyuarat sesama mereka, macam mana nak lawan kemarahan musuh ni. Kita balas sama sendiri. Nak bersatu tak boleh. Akhirnya ada cadangan. Jemput kerajaan Murabitun yang berkuasa di Maroko. Maghribi. Ada kerajaan Murabitun. Kerajaan dikuasai oleh ahli-ahli tasawuf. Ahli tasawuf buat kerajaan. Murabitun di Maroko. Jemput mereka bantu kita. Ada pula kelangan raja-raja ini mengatakan, kalau kita jemput mereka mari, mereka akan rapah kuasa. Tak jadi raja lah kita. Jatuh kita. Dia akan menguasai kita. Kita jatuh. Lalu salah seorang daripada mereka, Raja Ibnu Abbad namanya. Kata Ibnu Abbad, kalau kita jemput sahabat kita yang se-Islam dari Maroko datang, dia memerintah, dia pecah kita, dia buat zalim pada kita, jadi gemala unta, jadi gemala kambing. Tetapi kalau Kristian yang menakluk kita, jadi gemala babi. Nak jadi gemala unta ke gemala babi? Akhirnya mereka berfikir, lalu menjemput kerajaan Murabitun datang, berjaya mengalahkan Kristian. Islam boleh memerintah lagi selama 400 tahun. Jadi 800 tahun. Kemudian balas balik. Jatuh. Islam di Sepanyol. Sampai hari ini tak bangun-bangun. Maka begitulah. Kita di sini. Orang Melayu Islam. Walaupun dia jahil Islam. Tak tahu Islam. Masih sayang pada Islam. Sejahil-jahil dia. Masih sayang pada Islam. Jangan berkelahi dengan sebab kejahilan ini. Maka mesti bersatu. Bukan kita nak halau orang asing. Tidak. Oleh kerana Malaysia ini 65% adalah orang Islam. Mesti Islam menguasai. Orang Cina dalam 20%, 25% saja. Mengapa mereka menguasai ekonomi Malaysia? Di Malaysia ini, orang Cina 25%, mereka menguasai 80% ekonomi. Di Indonesia, orang Islam 250 juta. Orang Cina 2%, mereka menguasai 80% ekonomi Indonesia. Indonesia lagi dahsyat. Orang Islam dalam keadaan yang sangat bahaya, mereka mesti bersatu. Belum apa-apa, mereka sudah berani menghina Nabi Muhammad. Menghina Islam. Dan di parlimen, pada bulan 12 yang lalu, mereka mahu menerima ISIL. ISIL ni ialah perisytiharan bahasa-bahasa bersatu bagi menolak diskriminasi, menegakkan keadilan. Dengan makna semua agama serupa. Serupa je agama, serupa je. Betul belaka agama ni. Mana boleh begitu? Kita orang Islam tetap kata Islam betul. Agama lain tak betul. Orang agama lain nak kata dia agama dia betul, kau pandai dia lah. Kita orang Islam tak boleh kata supaya agama tak boleh. Tetap Islam betul. Adil mengikut tafsir kita, lain dengan tafsir mengikut orang bukan Islam.
Hak asasi kita lain. Tiba-tiba ada menteri dalam Pakatan Harapan nak terima dasar sama-sama ni. Saya dimaklumkan yang lawan Dr. Mahathir seorang. Dr. Mahathir seorang lawan. 13 kursi dia lawan. Hak lain-lain senyap. Termasuk PAN, PEN apa ni senyap. Yang tenang, banyak dari PKR. Dr. Mahathir lawan seorang, 13. Kalau dibawa di parlimen, akan luluslah agama serupa. Macam mana nak buat? Mengapa saya berpakat rakan-rakan PAS kena buat sesuatu. Lalu saya berucap di parlimen membahaskan belanjawan yang boleh sebut apa-apa sahaja dalam pembahasan bajet. Lalu saya kata, jangan Pakatan Harapan berani meluluskan AISET melalui kerusi yang ada di parlimen. Kerana demokrasi bukan saja kerusi di parlimen. Demokrasi termasuk rakyat. Kalau kamu berani meluluskan AISET di parlimen dengan suara yang kamu ada, maka PAH akan mengerahkan berjuta rakyat turun di jalan raya. Bila saya bucak begitu, habis takbir mereka. Orang UMNO takbir, orang PAH bertakbir. Barulah dia tahu. Maka berlakulah himpunan 8 bulan 12 di Kuala Lumpur. Menurunkan 2 juta. 2 juta orang turun di jalan raya. Bila dia tengok orang penuh 2 juta di jalan raya, barulah dia terkejut. Kenal tak jadi. Di Indonesia 2 bulan 12. Juga mengerahkan rakyat 8 juta di Jakarta. Keluar 8 juta, barulah kenal. Tuhan jadikan kebetulan. Indonesia 2 bulan 12 mengerahkan 8 juta. Kita 8 bulan 12 mengerahkan 2 juta. Saya kata rakan-rakan Indonesia, kita 2 juta ni, rakyat kita 30 juta. Indonesia mengerahkan 8 juta, rakyat dia 250 juta. Peratus mana tinggi? Ya tinggi kita. Kawan Indonesia suka. Ini apa yang boleh kita buat? Sekarang mesti kena usaha. Orang Islam mesti bersatu. Walaupun kita berbeza pendapat, berbalah sesama ini, kena bersatu. Macam mana nak bersatu ini? Serah pada pemimpin. Pemimpin akan buat untuk menyatukan rakyat. Orang Islam untuk menghadapi pilihan raya 2015. Pilihan yang ke-15 akan datang. Kita kena buat satu keputusan yang berani. Sekarang baru peringkat perbincangan. Ada orang kata kerajaan campuran, kerajaan gabungan. Belum lagi. Baru peringkat perbincangan. Pemimpin akan buat sesuatu untuk menyelamatkan Islam. Selamatkan kuasa Islam di negara kita ini. Dan kita kena balik kepada asal kita. Menyatukan orang Islam. Jangan kita jadi bodoh lebih pada anjing. Anjing dalam kapung, kalau dia kelahi sama-sama dia, masuk kijang seko, habis pakai ambak belakang bersatu. Lepas tu barulah baloh pula. Nak baloh pun. Jadi jangan suasana yang sangat berbahaya ini, kita masih lagi berpecah. Kita mesti bersatu. Jadi kita harap, kalau nak bersatu ni, PAH mesti kena kuat. Kita mahu PAH besok juga kuat. Di mana tahun 59, PAH paling kuat di besok. Sekarang kemamang pula kuat. Besok jadi rendah pula. Jadi orang besok mesti bangkit, kuatkan semula. Parti kita, untuk kita bersatu dengan kekuatan Islam yang ada pada kita. Mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah. Cukup sekadar itu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta tunggu dah. Cuba tiap tuah ni siapa nak buat klik ni. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden di atas ucapan dan amanah yang diberikan kepada kita semua sekejap tadi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita teruskan program pada malam ini. Kita akan balik pukul 12. Kalau okey, kita balik pukul 12. Motosikal, basikal ni siapa nak ambil ni?
Tunggu. Nama boleh kat mau berlaku berat ah. Okey. Saya persilakan Ahli Jabatan Kuasa Pah Pusat Dr. Ridwan Muhammad Nor untuk membuat cabutan bertuah. Kita cabut hadiah kita bagi ke dia sikit. Kita panggil dulu. Hadiah-hadiahnya ialah pertama ceret elektrik, air zam-zam 10 liter, kipas angin, percutian ke Pulau Perhentian, percutian ke Pulau Perhentian 3, kemudian jam tangan sumbangan Insoft Travel, basikal sumbangan iMix Ulu Besuk, peti sejuk dan sebuah motosikal. Allah berat ah, penuh. Kereta hamba kena buat klik ni. Okey, saya nak umumkan. Kita minta hak nama ada tu mari depan ni. Apabila cukup 5 ni baru kita panggil untuk penyampaian hadiah nah. Pertama dipersilakan Hanifah bin Abdul Manan daripada Dun Kuala Besu. Hanifah bin Abdul Manan. Ada tak ni? Hanifah bin Abdul Manan. Ada tak? Tak ada. Yang kedua, Ramli bin Yahya. Ramli bin Yahya. Tak ada juga. Ada Air Zam-Zam. Yang ketiga, Nur Azira binti Muhammad Rozai. Nur Azira binti Muhammad Rozai. Nur Azira binti ada. Muhammad Rozai. Ada. Sila tunggu dulu kejap. Mana tu ada? Nama ke apa ada ni? Ha? Ramli Yahya. Dah dah, dua. Ramli Yahya, ingat ya? Nur Azira binti Rozai. Okey, ada dua. Tunggu kejap dah. Lepas ni kita bagi hadiah. Terusnya Muhammad Ramli bin Hussein. Muhammad Ramli bin Hussein, Dun Kota Putera. Sekali lagi Muhammad Ramli bin Hussein. Tak ada? Ada mana tu? Ada, okey, ada. Terusnya Fatin Syafiqah binti Mak Yusuf daripada Dun Kuala Besut. Fatin Syafiqah binti Mak Yusuf daripada Dun Kuala Besu. Sekali lagi, Fatin Syafiqah binti Mak Yusuf. Tak ada dah? Jadi kita sampaikan dulu hak mana ada ni. Pertamanya saya persilakan saudara Ramli bin Yahya untuk menerima sebuah ceret elektrik. Dipersilakan Ustaz Ridwan untuk menyampaikan hadiah. Atah-atah. Ceret elektrik atah-atah. Seterusnya dipersilakan Nur Azira. Saudari Nur Azirai binti Muhammad Razai untuk menerima hadiah air zam-zam 10 liter sumbangan Insoft Travel. Berat tu. Yang ketiga dipersilakan saudara Muhammad Ramli bin Hussein daripada Dun Kota Putera untuk menerima kipas angin. Jangan ambil ok musim tu. Jangan nak ambil ok musim. Alah kotak, alah kotak.
Jalan dah pakai dulu. Allah, tak apalah. Banyak pahala boleh hak eh tu dia. Okey okey. Test, kita test dulu sebelum nak bagi, takut tak musing. Okey, tahniah kepada tiga pemenang kita. Tak Ridwan minta cabut dua lagi. Cukup lima juga malam ni baru boleh balik. Pakej percutian ke Pulau Redang, bukan Pulau Perhentian ni. Ada tiga pakej percutian ke Pulau Redang. Cabut soal lagi Ustaz Wan. Pemenang yang pertama dipersilakan saudara Muhammad Zaidi bin Said daripada Kuala Besut. Oh, buat ada dah. Nak pergi Pulau Perhentian. Muhammad Zaidi bin Said. Daripada Dun Kuala Besut. Percutian ke Pulau Redang. Yang kedua dipersilakan Abu Bakar bin Omar daripada Dun Kuala Besut juga. Abu Bakar bin Omar daripada Dun Kuala Besut. Ada tak? Kali lagi Abu Bakar bin Omar. Kalau ada gerak mari depan ni kita nampak. Tak ada lah. Tak ada. Seterusnya, saudari Nik. Gadiah Ustaz, tak nampak kan kecil lah jauh tulis. Nik Hazrina binti Nik Li. Nik Hazrina binti Nik Li daripada Dun Jabi. Kau sestiu ni. Sekali lagi, saudari Nik Hazrina binti Nik Li dari Dun Jabi. Klik dah pasal jauh balik awal. Okey. Cabut lagi. Ada ni. Ni. Okay. Cabut dua Ustaz. Ambil yang mana-mana. Kau pilih warna. Pilih warna. Okey. Seterusnya Nur Ain binti Samsudin daripada Kota Putera. Nur Ain binti Samsudin daripada Kota Putera. Ada. Ada jalan mari nak tengok. Gerak je kita panggil lain pula. Mari tunggu sini. Ada dah insya-Allah. Okey, seterusnya Muhammad Razi bin Muhammad daripada Pasir Tumbuh, Kelantan. IC 79120203 5353. Sekali lagi, Muhammad Razi bin Muhammad. Amba rasa peniaga ni. Daripada Pasir Tumbuh, Kelantan. Ada? Alhamdulillah. Jadi, silakan Ustaz Ridwan untuk menyampaikan hadiah package percutian ke Pulau Redang, tajaan Insaf Travel. Naik tiga-tiga lalu. Bagi kotak kotak dulu. Okey, ada empat lagi. Cabutan bertuah. Yang pertama, jam tangan sumbangan Insaf Travel. Yang kedua, sebuah basikal sumbangan iMeets Dun Hulu Besut. Ketiga, peti sejuk. Oh, peti sejuk paling besar kali nak pikul mana ni. Sumbangan Pas Kawasan Besut dan sebuah motosikal. Oh, ni boleh naik tu. Juga sumbangan daripada Pas Kawasan Besut. Dengan segala hormatnya, saya mempersilakan Datuk Pesuruhjaya dan YDP untuk mengiringi Datuk Seri Tuan Guru Presiden untuk menyampaikan cabutan bertuah pada malam ini. Silakan untuk membuat cabutan.
Okey, Tok Guru Presiden terpaksa beransur ke Kuala Lumpur dengan segera. Jadi kita teruskan program pada malam ini, insya-Allah kita selesaikan 4 lagi cabutan bertuah. Saya mempersilakan Yang di-Pertua PAS Kawasan dan juga Esko Kerajaan Negeri untuk mengiringi Datuk Tuan Guru Haji Hussein bin Awan, Pesuruhjaya PAS Negeri Terengganu, sekali lagi menyampaikan hadiah mega cabutan bertuah. Dipersilakan. Pihak majlis merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Datuk Seri Tuan Guru Presiden kerana telah turun untuk merasmikan program penutup kita pada malam ini. Dan ini diumumkan pemenang-pemenang ataupun insan-insan yang bertuah untuk menerima cabutan bertuah kita pada malam ini. Yang pertama yang akan memenangi jam tangan, dipersilakan saudara Sahirul bin Ismail. Sahirul bin Ismail daripada Kota Putera. Ada tak? Saudara Sahirul bin Ismail daripada Kota Putera. Tak ada eh? Tak ada. Seterusnya kita ganti dengan Muhammad Abil bin Azhar, IC 9-04-30-11-5747 dari Kota Putera. Muhammad Abil bin Azhar. Sekali lagi, Muhammad Abil bin Azhar daripada Kota Putera. Tak ada dah? Tak ada, kita teruskan. Muhammad Saipuddin bin Hamzah juga daripada Dun Kota Putera. Muhammad Saipuddin bin Hamzah daripada Dun Kota Putera. Sekali lagi, Muhammad Saipuddin bin Hamzah dari Kota Putera. Tak ada. Terus Nur Hidayah binti Jihadi Dun Jertih. Nur Hidayah binti Jihadi dari Dun Kot Dun Jertih. Nur Hidayah binti Jihadi dari Dun Jertih. Tak ada, kita cabut semula pak-pak. Ah, berat dah lah. Tak balik malam ni. Okey, pemenang seterusnya. Amani Balkis binti Aris, Kuala Besut. Ayuh ada Aris anak ni, tak tahu ada ke tak. Amani Balkis binti Aris, Kuala Besut. Tak ada. Okey, kita terus. Okey, tak boleh. Saudara Muhammad Hairi bin Azlan dari Kota Putera. Muhammad Hairi bin Azlan dari Kota Putera. Sekali lagi, Muhammad Hairi bin Azlan daripada Dun Kota Putera. Tak ada, kita terus lagi. Saudari Analisa binti Ramli. Dun tak ada. Saudara Analisa binti Ramli, kad pengenalan 0204 1301-1908. Tak ada. Okey. Seterusnya Nur Hazimah binti Abdullah, Dun Kuala Besut. Nur Hazimah binti Abdullah, Dun Kuala Besut. Nur Hazimah binti Abdullah, Dun Kuala Besut. Nur Hazimah binti Abdullah. Kalau tua tak ada, tak ada. Kalau ada ayah saja tak boleh. Okey. Okey, kita teruskan.
lagi sehingga keempat-empat ni ada penerima pada malam ni. Sebuah motosikal, sebuah peti sejuk, sebuah basikal dan sebuah jam tangan. Okey, pemenang Nur Alia Maisara binti Suhaidi dari Dun Kota Putra. Nur Alia Maisara binti Suhaidi. Ayah tak ada, anak tak hari. Okey. IC. Ah. Nah, bolehlah ambil. Okey. Bagi-bagi. Oh, ni hak ngelah yang boleh wakil ni dah. Lepas ni tak boleh wakil dah. Ha, nama mari wakil 45 orang berat. Okey. Seterusnya saudari Nur Alia Maisara binti Suhaidi yang akan memenangi sebuah basikal. Nur Alia Maisara binti Suhaidi. Tak ada eh? Tak ada, kita terus kepada pemenang seterusnya saudari Hasmah binti Husin daripada Dun Kota Putra. Hasmah binti Husin dari Dun Kota Putra. Sekali lagi, Hasmah binti Husin, Dun Kota Putra. Tak ada, balik dah. Okey, pemenang seterusnya Siti Fatimah Mael daripada Dun Kota Putra juga. Siti Fatimah Mael daripada Dun Kota Putra. Tak ada, kita terus. Saudara Muhammad Yusuf bin Bidin juga daripada Dun Kota Putra. Saudara Muhammad Yusuf bin Bidin daripada Dun Kota Putra. Sekali lagi, Muhammad Yusuf bin Bidin dari Dun Kota Putra. Tak ada, kita terus dengan empat cabutan bertuah lagi. Saudara Zakaria bin Awang. Zakaria bin Awang, Kota Putra. Batikal ni, batikal ni. Sekali lagi, saudara Zakaria bin Awang, Kota Putra. Tak ada juga? Tak ada, kita terus. Saudara Fahimi bin Ibrahim, Dun Kuala Besut. Saudara Fahimi bin Ibrahim daripada Dun Kuala Besut. Tak ada, balik dah. Saudara Fahimi Ibrahim. Tak ada, kita teruskan. Saudara Muhammad Faizal bin Ma'usin dari Pasir Putih, Kelantan. Sekali lagi, Muhammad Faizal bin Ma'usin dari Pasir Putih, Kelantan. Tak ada eh? Muhammad Faizal bin Ma'usin daripada Pasir Putih. Tak ada. Ah, habis kotak malam ni, cabut. Okey, seterusnya Rasliza binti Mak daripada Pasir Tumbuh, Kelantan. Orang nego ni. Rasliza binti Mak dari Pasir Tumbuh. Ada tak? Tak ada. Oh, ada. Ah, ada, mari depan ni. Bila-bila dia nak mari tu, tahu dah dia akan memenangi basikal. Ambo baca lagi hak seterusnya. Mari depan eh. Tak nampak lagi ni. Oh, tangan. Oh, jauh tu. Mari. Allah, jauh lagi tu. Kita panggil dia hak lain dulu. Pemenang apa ni, hadiah seterusnya ialah peti sejuk. Siapa hak sebut nama tu, tu bagi dia depan. Gedebak belakang dah ni. Ingat nama dah belakang-belakang masing-masing. Okey, saudara Muhammad Alizan bin Samsuri dari Kota Putra. Balik dah. Apa itu sebut sampai tiga kali. Muhammad Alizan bin Samsuri.
Dari Kota Putra. Ada Allah ada. Allah bertuah malam ni. Tahniah kerana baru mendirikan rumah tangga. Naik atas. Baru mendirikan rumah tangga, bertuah malam ni boleh peti sejuk. Ah, sila Rosliza binti Mak, sila naik atas. Basikal dulu, basikal. Pas lagu mana tu? Kau nak terima bawah lah tak? Bawah. Ah, bawah lah. Neh, bawah neh. Peti berat lajak nak akak tu. Ah, tak apalah. Ah, Datuk Pesuruh Jaya turun ke bawah untuk bagi hadiah. Neh, insyaAllah. Rosliza binti Mak. Mari cabut. Cabut. Kita cabut dia. Okey, dipersilakan Rosliza binti Mak untuk memenangi sebuah basikal sumbangan IMIX Don Hulu Besuk yang diketuai oleh Haji Ya bin Hasan. Tahniah kepada Rosliza binti Mak. Yang kedua, dipersilakan Muhammad Alizan bin Samsuri daripada Dun Kota Putra untuk menerima sebuah peti sejuk yang akan disampaikan oleh Datuk Pesuruh Jaya Pah Negeri Terengganu. Parti Islam Malaysia Pah sempena sambutan 60 tahun mengucapkan tahniah dan selamat pengantin baru kepada Muhammad Alizan bin Samsuri yang baru mendirikan rumah tangga. Dapat peti sejuk. Alhamdulillah. Ike boleh sipai molek. Akhir sekali tuan-tuan. Akhir sekali. Akhir sekali boleh naik terus ni. Ha, dipersilakan saudari Haminah binti Muhammad dari Jertih. Saudara Haminah binti Muhammad dari Jertih, Terengganu. Sekali lagi, ada tak? Ada tak? Ada Allah, taniah, taniah, taniah. Ada pemenang dia, sila untuk menerimakan apa ni hadiah daripada Datuk Tuan Guru Haji Husin bin Awang, Pesuruh Jaya PAS Negeri Terengganu. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian, pihak PAS Besut merakamkan ucapan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua hadirin hadirat yang telah memenuhi ruang di hadapan pentas rebana pada malam ini menghadiri ceramah mega, dan kepada pengunjung-pengunjung gerai pameran dan program peserta-peserta program kita yang kita susun 3 hari 3 malam. Saya bagi pihak Parti Islam Malaysia PAS merakamkan ucapan berbanyak-banyak terima kasih. Semoga kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dalam sambutan yang penuh bersejarah ini akan menjadi kekal tersemak di hati masing-masing dan bersemangat untuk meneruskan perjuangan kita sehingga tertegaknya sebuah pemerintahan Islam di negara Malaysia yang tercinta ini. Saya bagi pihak majlis mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada Tuan Guru Datuk Haji Husin bin Awang, Pesuruh Jaya PAS Negeri Terengganu, kerana telah sudi menyampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang. Dan saya bagi pihak majlis menjemput dan mempersilakan yang dipertua PAS Kawasan Besu untuk menyampaikan cendera mata kepada Datuk Pesuruh Jaya. Sekali lagi, saya mempersilakan yang dipertua PAS Kawasan Besut untuk menyampaikan cenderamata kepada Datuk Pesuruh Jaya kerana kehadiran dan menyampaikan ucapan dalam majlis kita pada malam ini. Dan yang kedua, dipersilakan Dr. Ridwan Muhammad Nur untuk menerima cenderahati daripada yang dipertua.